بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke episod khas Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan dan saya KJ. Pada tanggal 14 April 2025, perginya seorang negarawan, seorang tokoh, seorang pemimpin yang sangat disayangi oleh begitu ramai, Tun Abdullah Ahmad Badawi. KJ, biasanya apabila seorang tokoh pergi dalam Keluar Sekejap ni, kita cuba buat analisa, kita cuba buat perbincangan dan kita cuba jadi seimbang. Tapi kalau KJ izinkan saya rasa awal-awal saya nak sebutlah, saya rasa dalam hal ini kita angkat tangan awal-awal, dan saya tak ada hasrat untuk menjadi penganalisa yang terlalu seimbang pada hari ini. Sebab ini adalah satu topik yang mana subjeknya, individunya terlalu dekat dengan Keluar Sekejap, terutamanya K ataupun KJ sendiri. Jadi kalau ada pihak lain yang nak buat analisa yang lebih mendalam dan sebagainya, dipersilakan. Tapi episod kali ini saya rasa, walaupun kita akan cuba mengupas sedikit sebanyak, tapi ini adalah episod meraihkan legasi Tun Abdullah. Itu sekurang-kurangnya hasrat saya lah, KJ. Dan kalau KJ setuju, saya rasa ini yang patut kita buat, sebab ini individu yang istimewa bukan hanya untuk negara, tetapi untuk the family of KS itself, and of course you personally. Ya, beberapa hari selepas pemergian almarhum Tun Pak Lah, Syaril ada berhubung dengan saya dan cadang untuk kita buat satu episod khas memperingati Pak Lah, jasa Pak Lah dan juga kerjaya Pak Lah sebagai seorang bekas Perdana Menteri dan negarawan. Pada awalnya saya kurang selesa sebab tak sampai seminggu pemergian Pak Lah, dan saya rasa mungkin saya sendiri tak boleh nak mengawal emosi dan juga diri saya untuk membuat episod yang berkenaan. Tetapi bila saya fikir balik, saya kata mungkin inilah juga masa yang paling sesuai, sewaktu ramai yang masih lagi meraihkan kehidupan dan juga kerjaya Pak Lah, dan kita dapat memberi sedikit tumpuan dan fokus dan meletakkan dalam konteks yang sebenar apa yang telah pun berlaku sewaktu pentadbiran Perdana Menteri yang kelima. Dan bila saya fikir balik, Syaril, it's, he became Prime Minister in 2003. That's more than 20 years ago. Kadang-kadang saya ingat it was only yesterday, tetapi dia sebenarnya lebih 2 dekad yang lepas. Dan untuk satu generasi baru, mereka mungkin tak tahu sangat tentang pentadbiran Pak Lah dan juga latar belakang Pak Lah. Sebab bila dia dah sampai ke tampuk kepimpinan sebagai Perdana Menteri, Pak Lah dah berada di dalam politik hampir 3 dekad. Jadi it is difficult to encapsulate the life of a person, let alone somebody yang menjadi Perdana Menteri 20 tahun yang lepas. Dan bila saya fikir macam mana kita nak buat episod kali ini, saya rasa mungkin untuk diri saya lah, sebab saya risau saya tak boleh nak kawal emosi saya. Saya kata apa salahnya kita panggil orang yang, individu-individu yang paling rapat dengan Pak Lah lah, untuk membantu kita mengupas. Syaril kata tadi tak nak jadi terlalu seimbang, nak raikan, but knowing Pak Lah the way that I do, beliau adalah seorang yang sangat adil kepada diri dia sendiri juga, willing to listen to everyone. Dia tak suka orang mengampu dia. Sewaktu jadi Perdana Menteri, sewaktu jadi seorang tokoh politik, he will always tell us to give it to him straight lah.
Dan hari ini walaupun kita raikan, tetapi saya rasa kita juga akan melihat apa yang menjadi kejayaan besar, what could have been different dan sebagainya lah. I think that's what he would have wanted and liked also. Okay, saya serah kepada kebijaksanaan KJ dalam hal ni, because you are the one closest to him, and saya iktiraf bahawa itu mungkin salah satu refleksi kepribadian beliau sebagai seorang manusia, sebagai seorang pemimpin yang terbuka pada kritikan, dan mungkin in a paradoxical way, untuk jadi lebih seimbang, itulah cara kita meraihkan legasi beliau. Tapi sebelum anekdot tentang benda tu, bila waktu saya jumpa dia buat kali pertama, saya dah jumpa dia beberapa kali dalam konteks sebab arwah bapa saya pun pernah kerja sama dengan Pak Allah, jadi kita kenal sebagai keluarga. Tetapi kali pertama saya jumpa dia dalam konteks nak kerja dengan dia. Sewaktu tu saya baru pulang daripada UK. Saya dibawa masuk ke pejabat beliau di Pejabat Timbalan Perdana Menteri Putrajaya, Datuk Tajuddin. Setiausaha sulit kanan beliau telah bawa saya, kata okey, ni pegawai baru nak kerja dengan Pak Allah. So I suppose some sort of interview lah. So saya masuk, Pak Allah was very busy. Ada beberapa file tebal atas meja beliau, tengah sign, I don't know what it was. Then he said only one thing. Said, okay, you be honest, di pandangan yang kritis tak ada masalah. Bagi tahu saya kebenaran, jangan bagi cerita yang bagus saja. Sebab sebagai seorang politician, kita kena dengar semua, but don't be stubborn. Once you've made your point, leave it. So itulah Pak Allah, dia sangat terbuka. Dan walaupun saya pada waktu itu usia awal 20-an, sanggup untuk mendengar pandangan dan juga apa yang menjadi ialah perspektif kita tentang benda yang bagi saya mungkin saya tak berapa faham pada waktu itu, tapi dia hormat dan dia raikan pelbagai pandangan. Ya, saya hormat juga apa yang KJ sebut tadi, bahawa refleksi setelah kurang seminggu ini, KJ tidak begitu pasti sama ada mampu membuat episod ini secara penuh, dan saya berterima kasih bahawa KJ masih tampil untuk buat episod ini. Tapi cara kita nak buat episod ni, dan mungkin KJ boleh jelaskan nanti, kita panggil beberapa sosok individu yang paling dekat dengan beliau dalam konteks kerja dan sebagainya. Dan episod ini akan didominasi oleh naratif-naratif itu. Jadi kalau boleh KJ, saya mungkin di awal ini saya sebut refleksi saya secara peribadi sikit, sebab saya yang paling jauh lah daripada individu ni berbanding semua yang bercakap selepas ini. Saya tidak mengenali Pak Allah secara dekat. Saya pun tak pasti sama ada Pak Allah kenal saya siapa. Sebab bila saya mula muncul dalam hidup KJ, waktu itu saya masih sangat junior dan tak adalah peluang sangat untuk bertemu dengan beliau. Tapi secara peribadi, bila saya tengok balik peranan Pak Lah ni dalam my own journey, dalam politics, dalam adulthood, dan pemergian beliau mengingatkan saya tentang hakikat ni, dia seolah-olah it's a throwback to a different time KJ. Dan macam KJ sebutkan tadi, ingat-ingat balik macam baru semalam, tapi sebenarnya dah lama. Dan it was a different time in Malaysia, a different time in politics, dan mungkin kalau saya nak insert my own life experience, it was a different time for me. Dan zaman Pak Lah jadi Perdana Menteri, walaupun saya tak kenal dia, tapi dialah sebabnya, selain daripada KJ lah, saya pilih Parti UMNO. Sebab dia mencerminkan satu a new dawn in UMNO, iaitu pengharapan reformasi dalam UMNO. Kedua, it was a different time dari segi politik itu sendiri. It wasn't so much about vendetta. It wasn't a politics of one-upmanship. It was a politics of orang yang tahu bila masanya telah berlalu, dan seorang yang tidak berpegang pada kuasa semata-mata pegang pada kuasa. Ini semua tema saya yakin kita akan bincang selepas ni. But I just wanted to say at the outset, when he passed, that was the thing that passed in my mind, that this was a different kind of UMNO, different kind of Malaysia, different kind of politics. Dan of course kita always nostalgia kan orang yang dah pergi, but I think it's a legitimate nostalgia that I am feeling lah, even as somebody who didn't really know him well. Cara mungkin kita kenalkan
tetamu-tetamu kita. Kita akan ada beberapa set ataupun panel tetamu pada hari ini. Tetapi kita akan mula dengan satu panel tetamu yang saya rasa boleh dikatakan sebagai antara tokoh-tokoh yang dah lama kenal Pak Lah. Dah lama bersama dengan Pak Lah berpuluhan tahun. Mungkin mula mengenali Pak Lah pada tahun 70-an. That's how long these gentlemen have known Pak Lah. Pertamanya saya nak ucapkan selamat datang ke Tan Sri Muhammad Anwar Zaini, Yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak. Waalaikumsalam. Yang kedua, Datuk Tajuddin Abdul Wahab, yang pernah menjadi Setiausaha Sulit Kanan dan juga Ketua Setiausaha Sulit kepada Pak Lah sewaktu jadi Perdana Menteri, selepas itu menjadi Ketua Pengarah Majlis Keselamatan Negara. Dan Datuk Sri Kalimullah Hassan, pernah satu ketika dahulu menjadi Ketua Editor-in-Chief New Straits Times, dan juga seorang sahabat baik kepada Pak Lah sekian lama. Terima kasih kepada semua kerana datang pada hari ini. Dah dengar kita punya introduction. We don't know how to do this, tak pernah buat benda ni. Dan mungkin nak dengar juga daripada Tan Sri Anwar. Mungkin Tan Sri Anwar boleh mula dengan refleksi pertama Tan Sri tentang Pak Lah setelah beberapa hari selepas pemergiannya. What is the most important memory dengan Pak Lah? Ya, saya ambil 3 episod dalam refleksi dari collection saya ini. Yang pertama, pertemuan pertama saya dengan Abdullah bin Ahmad Badawi berlaku dalam seminar pekadiran GPMS di Morib pada Ogos 1971. Saya seorang pelajar tingkatan 6, dan pertemuan pertama itu membuatkan 2 perkara yang saya, the first attraction tu ketawa juga saya, sebab saya datang dari Ipoh KJ. Di Ipoh masa itu adalah tin mining punya bandar tin mining, dan katanya kereta Alfa Romeo paling banyak salesnya adalah di Ipoh. Sebagai anak pelajar di Ipoh, saya cukup admire kereta, melihat Alfa Romeo, tapi kebanyakannya dipandu oleh orang Cina. Dan apabila saya tengok seorang pegawai Melayu memandu Alfa Romeo, itu tarikan pertama lah kepada Alfanya. Kemudian baru kepada, mereka kata, in the word of Azman Mokhtar, kata, then only you are attracted to the Romeo, iaitu Pak Lah lah. Sebab dia punya warm, yang saya rasa, walaupun saya seorang pelajar tingkatan 6, budak sekolah, tapi dia meletakkan saya setaraf dengan dia bila dia berbual. So he always bring himself to the level orang yang dia temui, membuatkan kita merasa cukup selesa dan tidak gagap untuk berbual dengan dia. Dan oleh kerana GPMS itu memang dekat di hati dia, membuatkan apabila saya menjadi pelajar universiti, kita selalu berhubung. Dan tanpa saya ketahui, dia sudah, kalau ibarat nak mencari menantu, dia sudah meletakkan mata dan hati dia, satu hari dia nak ambil saya bekerja dengan dia. Dan bila saya masuk PTD pada September 77, saya punya posting di Jabatan Perdana Menteri, bahagian penyelidikan. Dan bila sampai kepada pengetahuan beliau, yang bila dia balik dari luar negara, dia beritahu pada JPA, dia hendak pegawai muda ini dibawa ke kementerian beliau. Dia protes, dia pergi jumpa Ghazali Matno di JPA, dan dia tunggu di bangunan JPA sehingga memastikan JPA mengeluarkan transfer order kepada saya. Dan saya dibawa balik oleh TKSU saya ke kementerian beliau untuk report duty hari Khamis, KJ, sebab saya ingat hari Khamis bila disediakan teh di bilik Ghazali Matno, dia tidak minum sebab dia puasa. So saya budak muda tak faham mengapa orang harus puasa bukan bulan puasa waktu itu. Dan saya teringat bila saya masuk ke bilik dia, secara rasmi melapor diri, saya nak bacakan ayat yang dia terus membaca kepada saya, ayat 29 surah Al-A'raf. Dan maksudnya yang saya cari di kamus pagi ini adalah, Tuhanku menyuruh berlaku adil pada segala perkara.
dan menyuruh supaya kamu hadapkan muka dan hati kamu kepada Allah dengan betul-betul pada tiap-tiap kali kamu mengerjakan sembahyang, dan beribadatlah dengan mengikhlaskan amal agama kamu kepadanya semata-mata, kerana sebagaimana ia telah menjadikan kamu pada mulanya, demikian pula kamu akan kembali kepadanya. So he emphasized kepada saya perkataan ikhlas. Dia kata, Anwar, iblis hanya boleh mempengaruhi orang yang tidak ikhlas. Kita boleh kuat semayang, kita boleh kuat puasa, tapi kalau hati tidak ikhlas, kita telah membuka pintu. So you bekerjalah dengan ikhlas hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pedoman yang sangat besar dalam hidup saya. Keikhlasan itu pada saya amat penting, dan itu sebab pengalaman saya dengan Abdullah Badawi selama 54 tahun, saya tak dapat sekali pun berjumpa Abdullah pernah menipu. Kalau dia bercakap dengan 13 orang ke 14 orang, wartawan ke, orang politik ke, pegawai kerajaan ke, kawan peribadi, ahli keluarga, kalau dia bercakap pendirian dia dalam satu perkara tetap sama, jawapannya tetap sama. Itu menunjukkan dia tidak erti bermain perkataan. Kadang-kadang orang politik ni berbeza-beza kan? Berbeza. Kadang-kadang. Sebab saya pun hairan macam mana dia boleh masuk politik dan boleh survive dalam politik yang bukan, pada saya bukan watak dia. So ketiga yang saya juga harus episod peribadi yang saya tak boleh lupakan, apabila dia menjadi mangsa dalam krisis Mahathir Musa Hitam. Ni tim A, tim B. Ya, sebelum tim A, tim B. Sebab Pak Lah sebenarnya dia menjadi mangsa dalam kes itu apabila Musa Hitam berhenti nak meletak kejahatan. Musa Hitam memilih untuk pergi buat umrah di Mekah, dan Musa Hitam merahsiakan perkara ini, dan orang yang paling Musa Hitam tidak mahu ketahui adalah Abdullah Badawi, sebab dilihat Abdullah masa itu adalah naib Presiden UMNO. Mungkin kalau dia pergi, Abdullah, Ghaffar dan Wan Mokhtar naib Presiden. Musa, saya sebagai setiausaha sulit kanan Datuk Musa mengatakan, you spare dollar that he doesn't know about me leaving the country, about me resigning. Sebab dia kata, I don't want him to be the victim. Mahathir will wrongly construe it. Tinggal lagi, oleh kerana Musa Hitam nak pergi ke Mekah malam itu buat umrah, mengambil tiket perjalanan daripada Mahmud Ahmad Insan, iaitu Noni, ipar kepada Abdullah Badawi, adik kepada Endon. Dan kebetulan Noni ke rumah Abdullah petang itu mengatakan, Abang Lah, Datuk Musa malam ni nak pergi buat umrah, tapi peliknya dia bayar sendiri dan dia naik tiket ekonomi. Bila Pak Lah dengar itu, Pak Lah telefon saya di rumah, minta pengesahan, dan saya mengesahkan. Dan kesilapan Pak Lah adalah dia pergi mengantar Musa di airport, dan membuatkan Mahathir merasakan ada konspirasi. Pak Lah tahu segala perkara ini, yang membuatkan Pak Lah selepas itu menjadi political victim. Dan saya tentulah political victim yang paling utama. Tapi apabila Pak Lah tahu saya macam diketepi, disisihkan, diletak dalam satu library yang gelap di Kementerian Telekom masa itu, Pak Lah mengambil saya untuk bekerja dengan dia buat kali kedua di Kementerian Pertahanan. Sekali lagi, that's why I say that the date are all divine intervention. Sekali lagi hari Khamis, kebetulan hari, dan dia ingat itu adalah hari jadi saya, 16 Oktober, masa saya melapor diri di Kementerian Pertahanan. Dan sekali lagi bila dia buat birthday cake meraihkan saya sampai ke bilik dia di Kementerian Pertahanan sebagai Menteri Pertahanan, dan saya makan kek dengan pegawai-pegawai dia, dan sekali lagi hari Khamis dia tidak makan sebab dia puasa. Jadi itulah episod-episod awal yang memori saya terhadap Abdullah. Dan hari ini, atas rasa ingatan yang rapat, saya pakai baju ini, kain yang diberi kepada saya, dan saya juga masih simpan hadiah perkahwinan Abdullah kepada saya pada tahun 79 masa saya kahwin. Dia di Jepun, dia balik ke Jepun, dan saya masih simpan hadiah perkahwinan ini sebagai tanda ingatan abadi lah. Datuk Tajuddin, kita di jabat dulu panggil Datuk T. Ya. Dengar apa yang Tan Sri cakap dan refleksi saya sendiri. Dalam Syaril dan saya selalu bila kita bincang tentang ciri-ciri kepimpinan, kita suka guna terma pemimpin itu mesti ada clarity of thought. Maksudnya dia kena jelas apa yang dia nak buat pada diri dia. Tetapi bila saya reflect balik kepimpinan Pak Lah Syaril,
dia bukan hanya ada clarity of thought, dia jelas apa dia nak buat, Islam Hadari, pertanian, pembangunan seimbang, modal insan dan sebagainya, tetapi dia ada clarity of intention, apa yang Tan Sri sebutkan tadi lah, maknanya why he does it, niat dia buat, itu sangat penting. So bila saya tengok balik kepada kehidupan Pak Lah, kepimpinan Pak Lah, it was not just the clarity of thought, apa yang dia nak buat, tetapi the clarity of the intention. Ada Dato' T, ada any story about the intention? I think pertama sekali bila saya membawa KJ jumpa dengan Pak Lah pada awal petang itu, Pak Lah ada sebut dengan saya, I expect this guy to give me a clear report, a clear report, and then I expect this guy to give me an honest report also. Dalam perkataan Pak Lah sendirilah, dia sebut dalam bahasa Inggeris, saya sebut sendiri dalam bahasa Inggeris. Jadi itu yang dia maksudkan dengan apa yang dia sebut itu. Yang keduanya, berdasarkan pada kenyataan yang disebutkan tadi, he is a man of intention, betul-betul intention. Bila dia mengatakan bahawa 13-14 cerita itu semuanya benar, semuanya satu, bermaksud kata dia memang percaya dengan benda itu. Dia sendiri menasihatkan pada saya, jangan sekali-kali mendustakan, jangan sekali-kali berbohong, kerana kita bila berbohong, kita akan menasihati ataupun menimbulkan benda yang sama di masa akan datang. Jadi saya berpegang pada benda itu, dan bila beliau menyatakan bahawa jangan berbohong, jadi saya memegang pada perkataan itu, dan saya memang pasti pegang pada perkataan itu. Jadi kalau boleh saya kembangkan sedikit apa yang KJ sebut tadi, clarity of intention, nawaitu. Saya tak tahu soalan ni sesuai dijawab oleh yang siapa, Tan Sri Anwar, Datuk Tajuddin ataupun Datuk Sri Kalimullah. Tapi adjacent point KJ ialah bukan hanya clarity of intention, tapi the spirituality of Tun Pak Lah ni. Selepas pemergian, Allahyarham keluar balik puisi ataupun sajak yang Allahyarham nukilkan, Damai Abadi. Dan dia bukan semata-mata sajak itu yang menyentuh hati orang, tapi the believability of it, the credibility of the author. Kalau sesiapa saja nukilkan sajak sebegitu, tak semua orang akan cakap ini refleksi peribadi dia. Tapi kalau dia, sebab Pak Lah sendiri yang nukilkan, orang boleh percaya bahawa sebenar-benarnya, saya yakin ramai yang dah baca, kalau belum baca, dipersilakan baca sajak tersebut atau puisi tersebut, yang mana jelas beliau niat dia betul-betul untuk menjadi khalifah Allah, untuk menjadi seorang hamba kepada pencipta, dan dia tak nampak sebagai seorang yang kejar kuasa, pegang kuasa semata-mata untuk kuasa tu. That is really the reflection of the man. And bila saya dengar balik cerita tentang dia tak pernah Tan Sri tak pernah dengar dia menipu, tak pernah nampak dia cerita benda yang tak benar. Susah nak cari politician yang tak pernah tukar cerita, Tan Sri. Tapi ini semua memberikan gambaran tentang tujuan dia masuk public service tu sendiri adalah untuk serve the people dan untuk mencari damai abadi di mata pencipta dia. Tell us about stories of that, right? Where it was his spirituality dan religiosity dia dengan kalau boleh. Ada tak any stories that caught your attention? Or? Saya dalam soal penulisan sajak tu, saya kebetulan duduk beberapa seat jauh. Sebenarnya pada malam itu utusan yang menganjur majlis itu meminta Pak Lah membaca sajak, dan dia diberikan 2-3 buku sajak untuk Pak Lah pilih. Tetapi Pak Lah minta satu keping kertas, dan kalau kita lihat yang originalnya tulisan Jawi pun, memang Pak Lah dia suka menulis mengambil nota dalam bahasa Jawi. Dan bila Pak Lah naik ke pentas dan mendeklamasikan yang dia tulis sendiri, pendek tetapi cukup bermakna, dan saya teringat again, saya kata Pak Lah is always guided by God. Saya teringat bila saya melihat dokumentari tentang Mother Teresa, apabila seorang wartawan dari New York mahu wawancara Mother Teresa, bertanyakan kehebatan perkhidmatan Mother Teresa, jawab Mother Teresa, saya hanyalah sebatang pensel yang menurunkan kata-kata yang datang daripada Tuhan saya.
Jadi bila saya refleksi saya tentang kandungan sajak itu, mungkin turun, saya juga berpegang selepas Pak Lah kata, kita apa juga kita buat datangnya daripada Allah. Allah telah menurunkan satu pemikiran, kehebatan untuk mencerminkan jiwa seorang manusia itu, yang dia bukan nak mencari kekayaan, dia bukan nak mencari kawan untuk berpoya-poya, tapi dia mengajak yang boleh buka kitab Allah, apa semua, mencari Ghazali dan sebagainya. Itu itu manusia. Mungkin sebelum kita tanya Datuk Seri Khalil, back to Datuk Tajuddin dan juga nak sambung apa yang disampaikan oleh Syaril tadi. Dalam perkhidmatan Datuk Tajuddin bersama dengan Pak Lah sebagai dia punya Chief of Staff lah, ada tak Datuk Tajuddin rasa Pak Lah ni sebagai seorang ahli politik yang sentiasa fikir macam mana kita nak dapat jawatan yang lagi tinggi, macam mana kita nak replace this guy sebagai TPM, macam mana kita nak jadi Perdana Menteri? Because saya pernah kerja dalam many political context dan a lot of politician dia sentiasa memikirkan how do I get up there. Was that Pak Lah punya setup? No, that was not Pak Lah's setup. Pak Lah sentiasa berbincang dengan saya tentang cara yang dia nak keluar dari politik. Cara dia nak keluar dari politik. Dia berbincang dengan saya, misal kata bila Mahathir dah tak ada, mungkin dia akan keluar daripada politik. Sebenarnya dia tak berbincang dengan saya cara yang dia hendak mengatasi seseorang ataupun mengatasi sebentar dengan beberapa orang lah yang dia hendak pintas ataupun dia nak ke atas. Ya. Kali banyak dah disebut tentang Pak Lah, but back to soalan mungkin sebelum kita mula rakaman ini, saya tanya Kali tadi, macam mana orang yang baik dan Pak Lah, all the praises about him being a gentleman dan sebagainya, macam mana dia boleh survive dalam the rough and tumble world of Malaysian politics? I think antara kita bertiga ni, I think Tan Sri Anwar, Datuk Tajuddin dengan saya, we have had more than 140 years of with Pak Lah, and so a lot of experiences, dan setiap manusia yang bersemuka dengan Pak Lah ada anekdot beliau sendiri. Tapi saya cuma nak ceritakan 3 perkara secara ringkas. Satu tu semasa Pak Lah digugurkan dari kabinet tahun 87, beliau balik ke Pulau Pinang, dan di lapangan terbang Bayan Lepas adalah seorang pemimpin, tak payah sebutlah parti mana dengan siapa dia, masih ada lagi. Beliau mengejek Pak Lah caci dan dia, tapi Pak Lah secara diam tidak berkata apa, tak keluar terus dari airport. Dan fast forward, kemudian masa Pak Lah dilantik jadi Timbalan Perdana Menteri tahun 1999, dan beliau mengadakan satu kenduri kesyukuran di rumah beliau di Jalan Bellamy. Dan antara yang datang adalah pemimpin yang saya sebut tadi, orang tadi tu, yang tadi itu cium tangan Pak Lah dan peluk Pak Lah. Pak Lah pun peluk dia. Masa tu saya dengan bekas setiausaha akhbar Pak Lah, Datuk Kamruzaman Zainal, Pak Hati, dan memang kita ni bukan baik macam Pak Lah. So pergi ke Pak Lah, kemudian kita kata, Pak Lah, how can you greet that guy? He said he was so nasty to you. Dia kata, tak apalah. He said, dulu tu dia bukan orang saya, sekarang orang saya. So in that context, he allowed dia baik dengan orang, baik musuh dia, baik kawan dia. Kalau kita membuat kesilapan, dia cepat maaf, dan ada filosofi dia. He always had a philosophy, so that endeared him to the grassroots, to the people, to the party members, UMNO members and all that. Dan yang kedua ni, Pak Lah ni orang baik hati. Saya ingat lagi pada tahun 2007 saya menjalankan prosedur angioplasti di KPJ Damansara, dan Pak Lah datang ziarah saya di hospital, ditemani oleh kardiologi saya, Datuk Dr. Tamil Selvam. Saya di ICU. Selepas Pak Lah keluar tu, ADC beliau, Kamarul dan bodyguard semua ni mempercepatkan Pak Lah, kata you have another function. Sampai dekat
lift tu ada seorang kanak-kanak umur lebih kurang 6 tahun. Ini diceritakan saya oleh Dr. Thomas Savon. Kemudian datang kata, saya Pak Lah. He said, bolehkah Pak Lah datang jumpa nenek saya di ward? Dia sakit, tapi kalau Pak Lah jumpa dia akan sembuh. Pak Lah kali dia kata, in that case I will come. Dan dia balik, dia patah balik. ADC dengan bodyguard semua gelisah kerana ada function yang lain selepas tu. So dia pergi ke ward tu, and that was during visiting hours. Jumpa nenek kanak-kanak ni, dan after a few minutes bila dia keluar, everybody was waiting outside because people knew that Pak Lah was there, dengan jururawat, dengan doktor, dengan pengunjung lain semua ni, from one room to another, macam doctor on call. He spent 1 hour. So saya ceritakan benda ni bukan kerana apa, sebab Pak Lah tahu tak ada kamera, tak ada wartawan, tak ada flashlight. I made you happy, I want to make you happy. So dia pergi dari bilik ke bilik untuk to make people happy. That was from his heart. Bukan macam sekarang, ataupun zaman sekarang everybody looks for digital mob, nak photo opportunity. Sampai masa jenazah Pak Lah pun saya rasa ramai yang look for photo opportunity yang this one. So Pak Lah didn't care about this kind of things. And the third question about clarity of intention, clarity of thought, saya masih ingat lagi masa Pak Lah melantik Datuk Seri Najib jadi Timbalan Perdana Menteri, dan Tan Sri Mahyudin masa tu kecewa. Tan Sri Mahyudin dilantik Menteri Pertanian, dan Tan Sri Mahyudin pernah raise it with me saying that he gave me agriculture ministry. Saya kata, Tan Sri, he also gave you the biggest budget. There was the biggest budget in the history of Malaysia for agriculture ministry. Sebab kan he was looking for food security. He gave and trusted Tan Sri Mahyudin with the intention, dia kata food security, we are importing rice, semua, tapi the intention was not fulfilled, I think, because Mahyudin was rasa kecewa kerana tidak dapat kementerian yang lebih glamour. He had that thought. This is more than 20 years ago, lebih 20 tahun dulu. Beliau dah fikirkan masa perkara-perkara tentang food security dan sustainability. So these are my recollections of him. Thank you. Cara just pick up on apa yang Datuk Sri Khalil sebutkan tadi, dan Datuk Tajudin boleh sahkan benda ni. This is the pandangan yang seimbang, part of our analysis lah. Antara cabaran utama kami yang kerja dengan Pak Lah adalah to make sure he's on time. Datuk Tajudin, yes. He had challenges with punctuality, but it wasn't because dia tak nak on time, tetapi sebab cerita macam tu lah. Yes. Tan Sri Anwar pun tahu kan, dia akan at the end of the meeting, in the moment, biasanya orang tu bila dah habis meeting dia akan pergi meeting lain lah, tapi dia akan stop, dia akan tanya, how are you, how is your family, kalau dia kenal parents you macam mana, mak bapak, dan banyak kes macam ni ya, Datuk T. Yeah. It was the personal touch. Yes. Banyak kali kita pun porak-perandakan jadual dia. Bila kita porak-perandakan jadual dia, kita bila patut attend meeting tu pukul 3.30, kita pukul 3. Kebetulan dia sampai pukul 3. Dia sampai pukul 3. Lepas tu dia telefon balik ke saya. Dia kata balik pada saya, Pak Lah sampai pukul 3. Mana tak nak meeting pun lagi. Allah. So we were caught in that manner. But more often than not, selalu dia lewat lah. Selalu dia lewat kerana orang nak begitu begini nak ambil gambar lah dengan dia lah, apa benda semua tu, dan dia layan. Dia layan semua tu, dan dia terperangkap lah. Dan style Pak Lah ni, dia bukan seorang politician yang dikenali sebagai orator hebat di arena yang besar. Kekuatan dia adalah the one on one, the close contact kan.
engagement. Saya nak, bagaimana saya nak tafsir apa yang cerita Kalimullah tadi. Kalau ada seorang lagi Mandela, kalau ada Mandela di negara ini, Pak Lah telah menjadi Mandela itu, maknanya dia forgiving. Banyak orang terkejut bila Mandela keluar dari penjara, bagaimana Mandela akan melayan orang-orang kulit putih. Tetapi dia sendiri mempamerkan untuk penyatu paduan itu, yang dia mengambil bodyguard dia pun orang kulit putih. Maknanya dia memaafkan apa yang mereka telah lakukan pada. Ini sifat-sifat kenabian kepada saya KJ, ya. Dan bila Kali berceritakan begitu, Pak Lah dikeluarkan daripada naib Presiden UMNO tahun 1993. Dia tewas naib Presiden UMNO oleh tim wawasan. Tetapi bila Pak Lah menjadi timbalan Presiden UMNO, timbalan Perdana Menteri, Mahyudin, Najib, Mat Taib, dia terima ketiga-tiga menjadi naib Presiden dia. Itu harus kita ingat. Dan dia memberi kemudian peluang kepada Najib untuk menjadi timbalan Perdana Menteri dia. Dia memberi Najib kementerian yang bermakna. Dia memberi Mahyudin seperti mana. Mahyudin gagal melihat apa yang Pak Lah punya hasrat bersegi keterjaminan makanan dan bumi kita ni Tuhan berikan cuaca dan tanah yang begitu subur, tetapi kita tidak gunakan sepenuhnya. Saya rasa selepas Tun Razak, apabila Pak Lah melantik saya menjadi CEO kepada Northern Corridor, pembangunan koridor utara, apabila saya pergi ke Kedah melihat kawasan-kawasan tali air, tapi masanya suntuk, wawasan Pak Lah tentang Northern Corridor tidak dapat diteruskan kerana desakan-desakan untuk beliau berundur diri selepas keputusan Bulan Raya 2008. Petani-petani di kawasan tanaman padi sana menunjukkan kepada saya tali air yang dibina itu adalah di zaman Tun Razak dahulu. Sudah cangkat, sudah shallow sebab hakisan dan sebagainya. Dan perkara pertama yang mereka minta adalah untuk dikorek balik tali air itu supaya bekalan airnya cukup, supaya dapat memberi produksi padi yang tinggi. Itu perkara-perkara yang saya ditugaskan hasrat Pak Lah untuk mencapainya, tetapi tidak tercapai kerana apabila beliau, sebenarnya pada saya, Pak Lah kalau dia berkeras, dia mahu mempertahankan jawatan Presiden, dia masih boleh menang. Kita lihat walaupun dengan 10 undi dia masih akan menjadi Presiden. Tetapi dia beritahu kepada saya apa maknanya kemenangan saya kalau parti berpecah. Jadi Pak Lah pada saya ada persamaan dengan Tengku Abdul Rahman, dengan Hussein On, apabila dia melihat seolah-olah orang sudah tidak perlukan saya. So ini sekali lagi Islamic karakternya. Apabila seorang imam itu merasakan makmum sudah berkata-kata, bacaan dia sudah dipertikaikan, lebih baiklah dia berundur diri. Itu membuatkan UMNO itu bersatu dan masih boleh terus menang pilihan raya pada tahun berikutnya. Ya, itu antara sifat yang saya sebut awal tadilah, yang mungkin sukar untuk kita cari sekarang ini. KJ tahu beberapa hari sebelum kita rakam episod ni, kita buka kepada penonton dan pendengar keluar sekejap di media sosial untuk berkongsi sedikit sebanyak pandangan ataupun mungkin pengalaman mereka bersama dengan Pak Lah. Saya nak bacakanlah beberapa yang mungkin relevan dengan apa yang telah disebut di sini. Misalnya Anas ZR7 jumpa di Masjid Jami' Al-Arifi lepas 2-3 hari dilantik sebagai Perdana Menteri, humble, no protokol. Aisyah Saki tak pernah lekang dari senyumannya ikhlas dari hati sampai ke hati rakyat. Syarul Musa tak pernah bersua, tapi from my point of view politician yang paling calm, professional dan berjiwa besar. Mango Lisa, met him at Mabuk Bangsa in 80s or 90s. I didn't know Mabuk like this then. He was alone, no bodyguard, ordering mi goreng. Centrix, ignoring the red carpet just to greet everyone. That is berjiwa rakyat. Ex-staff from PT Jaya Sheng. Dan beberapa komen lagi lah yang bunyi begitu. Ini barangkali daripada rakyat biasa yang tidak ada pengalaman yang terlalu dekat, tapi just in passing, all reflecting what you guys said. Kali, kenapa Pak Lah tak teruja dengan trappings of power, dengan semua protokol, benda macam ni, that you remember? He was never interested in money. Saya masih ingat lagi zaman yang stock market ni bergelombang. Satu hari tu Pak Lah telefon saya, Kali, he said,
I need some money to fix an aircon in my Kepala Batas office. He said, do you have any idea what stock I can buy? So, and aircon tu bukan mahal. Masa tu pun 1,000 lebih boleh pasang aircon apa ni semua. So he was not enamored by the wealth or power and all that. Satu perkara yang saya rasa ramai orang mungkin have not put together, Tun Mahathir without tanpa menafikan pencapaian Tun Mahathir selama 22 tahun dan 2 tahun kemudian 24 tahun menjadi Perdana Menteri, tapi Dr. Mahathir lebih dikenali sebagai seorang yang menghabiskan karier orang-orang politik. Tun Musa Hitam, Pak Ghaffar yang saya jadi setiausaha akhbar beliau dulu, Anwar Ibrahim, Pak Lah, Najib. Dan that's the reputation he has got. But Pak Lah on the other hand, kalau kita lihat pemimpin sekarang, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, Datuk Seri Zahid Hamidi Timbalan Perdana Menteri, dan juga Timbalan Presiden UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan. Ketiga-tiga ni their career today to Tun Abdullah Badawi. Disebabkan saya rasa KJ pun masih ingat lagi pada tahun 2005 semasa Datuk Seri Anwar masih lagi di penjara, keputusan Mahkamah Persekutuan, orang dah tahu bahawa keputusan dia 2-1, tak tahu macam mana lah keputusan tu bocor, dan ada orang-orang yang very powerful people tried to get Pak Lah to mempengaruhi penghakiman, dan termasuk saya dengan KJ, siapa-siapa yang rapat dengan Pak Lah, mereka jumpa dengan kita orang, minta kita orang mempengaruhi Pak Lah. Semasa tu Pak Lah berada di Perth menjalani pembedahan polips saya dengan KJ, saya ingat orang lain pun telefon Pak Lah di Perth. So when are you back? Dia kata, when I come back I'll call you. He said, is it very urgent? Dia kata, yeah, I can wait. Pak Lah balik, saya ingat lagi pada hari Selasa pagi, pukul 6 pagi, Pak Lah telefon saya. Dia kata, you and KJ come to my house for breakfast, since you wanted to see me. So saya telefon KJ, dan KJ dengan saya pergi ke rumah. You remember that? Dan dia tanya, apa yang usaha sangat yang nak jumpa? So kita cerita ke Pak Lah tentang usaha-usaha untuk mempengaruhi hakim, dan mintakan restu Pak Lah untuk ni. So muka dia kerut, dan dia kata, what's your advice? Dan KJ dengan saya kata, you cannot interfere. Baru dia senyum, dan dia kata, sebagai seorang Islam, kita kena percaya pada hukum Islam. Hakim tu ada peranan dia, eksekutif tu ada peranan dia. Saya tak dengar semua evidence di mahkamah, dan kalau saya mempengaruhi hakim, besok saya kena jawab pada Tuhan saya, dan saya tidak mahu tanggungjawab tu. Itu bukan ni. Dan kalau hakim membuat keputusan salah, hakim kena menjawab pada Tuhan. I don't want to be responsible to my God for this, so I am not interfering. I'm glad you gave me that advice. Then that's how Datuk Seri Anwar Ibrahim was released 3 days later from prison. Today he is Prime Minister. Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, selepas Datuk Seri Anwar dipecat, beliau pun ditahan polis, dan kemudiannya he was tidak ada berjawatan dalam UMNO ni semua. Satu hari itu Pak Lah minta saya dengan setiausaha politik Tun Mahathir, Datuk Johari Bahrom dengan Kamrul Zaman Zainal. Dia kata, I have arranged Zahid untuk masuk balik ke UMNO, but you all prepare the statement for him. So kita bertiga jumpa dengan Datuk Seri Ahmad Zahid,
dan siapkan statement beliau yang beliau release on di Perhimpunan Agung UMNO, dan selepas tu jumpa dengan Tun Mahathir, Dr. Mahathir, minta maaf dan diterima balik dari UMNO. Pada hari ini Datuk Seri Ahmad Zahid jadi Timbalan Perdana Menteri, dan Datuk Seri Mat Hassan masa tu CEO Cycle and Carriage. So Pak Lah pujuk dia untuk menjadi Menteri Besar Negeri Sembilan. Mula-mula beliau enggan kerana pendapatan beliau sebagai CEO Cycle and Carriage lumayan. Masuk politik tu tidak lumayan. Lepas tu Pak Lah kata, you go and persuade Mat Hassan, you are his good friend. So terlepas pada mungkin ada orang lain lagi lah. Saya dengan Johari Bahrum pujuk 3 kali. Kali ketiga Dato' Mat Hassan setuju dan menjadi terima jawatan Menteri Besar Negeri Sembilan, dan sekarang beliau Timbalan Presiden UMNO. So he looked out for careers of people. So unlike the reputation Dr. Mahathir has got of cutting off people's careers, Pak Lah actually built up people. He was not selfish. He like Tan Sri Anwar kata tadi, Datuk Tajuddin kata, he was looking for ways to get out of politics, not to get into politics. Mungkin kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamat kembali ke episod khas Keluar Sekejap memperingati almarhum Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi. Kita dengar tadi daripada Tan Sri Anwar Zaini, daripada Datuk Tajuddin Abdul Wahab, daripada Datuk Sri Kalimullah Hassan, refleksi peribadi tentang karakter ataupun watak Pak Lah, terutamanya sebagai seorang sahabat dan juga sebagai seorang pemimpin politik. Mungkin untuk segmen ini kita beralih sedikit kepada antara pendekatan politik, dasar-dasar yang diperkenalkan oleh Pak Lah yang telah pun melakarkan legasi seorang yang pada minggu ini ramai yang kata sebagai bapa pembangunan modal insan, pencetus kepada gagasan Islam Hadari, seorang yang telah membangunkan konsep pembangunan yang seimbang. Saya berbalik kepada clarity of intention. Untuk makluman pendengar dan juga penonton KS, Pak Lah, ucapan-ucapan Pak Lah ni beliau akan mencetuskan dan beliau akan, dia tak tulis sendiri tetapi dia akan cetuskan idea, dan ada beberapa orang yang akan menukilkan idea itu sebagai ucapan. Antaranya adalah Tan Sri Anwar. Ada satu ucapan Tan Sri yang saya ingat, kita semua telah pun menyumbang kepada ucapan tersebut. Kalau tak silap saya, ucapan dasar Presiden Perhimpunan Agung UMNO 1 tahun, saya tak ingat tahun berapa. Dia Pak Lah almarhum nak sampaikan betapa pentingnya apa yang kita buat di muka bumi ini dianggap juga sebagai sebahagian daripada ibadat. Saya masih lagi ingat fardu ain, fardu kifayah. Dia rasa whatever he does, dia bukan hanya sumbangan di dunia tetapi bekalan untuk akhirat. Dan saya tak pasti Tan Sri ingat ke tidak, dia kata perjuanganku adalah ibadahku. Dan di situ saya nampak bahawa intention dia, whatever he does, adalah bukan hanya sumbangan kepada manusia yang lain, sumbangan kepada negara, tetapi sebenarnya bekalan untuk beliau bawa untuk berjumpa dengan Allah satu hari nanti. Sebab itu balik kepada cerita why Pak Lah buat kali sebut tentang food security dan sebagainya, pertanian, pembangunan yang seimbang. Syaril, we have to remember that time kan, kita dah melalui
lebih daripada 2 dekad Mahathir, di mana kita tak nafikan pembangunan yang pesat, skyscrapers, airports, infrastruktur dan sebagainya, tetapi pada waktu itu ada sebahagian daripada rakyat yang mendahagakan what you would nowadays call the software to the hardware lah. Seolah-olah kita banyak mementingkan tentang pembangunan fizikal, tetapi tidak ada tumpuan yang sama kepada pembangunan kerohanian, pembangunan sosial, pembangunan manusiawi. Terlalu banyak tumpuan kepada Kuala Lumpur, kepada bandar-bandar besar, sehingga kita dah lupa tentang kawasan luar bandar dan juga orang biasa yang mungkin tidak tersentuh dengan pembangunan yang pesat yang dilihat pada zaman Mahathir. Do you get that sense as a young person? I do, sebab saya, umur saya, vintage saya masih dapat ingat zaman Tun Mahathir, Datuk Seri Mahathir waktu dia masih PM first time around. Dan saya sendiri walau umur remaja dapat merasakan there was a mood shift dalam kerajaan, dalam negara. Dan kalau saya pergi one step further, geja sebut manusiawi, kerohanian, saya tahu ada pendengar KS bukan Muslim, tapi I felt there was also an Islamic twist to it. There was a spirituality to it yang sampai hari ni saya gemar. Sebab dia berbeza dengan mungkin politik Islam yang sedia ada, tanpa terlalu mempolitikkan. Dia lebih kepada civilizational Islam dari segi bagaimana boleh membangunkan sebuah negara majmuk, dan itu yang ditekankan, Islam hadari dan sebagainya. Ada pihak yang mentertawakan label itu pada ketika itu, but I think looking back, that's what we needed then, and that's probably what we still need now. You know, Islam hadari ni, konteks orang muda mungkin tak ingat ataupun terlalu muda untuk melalui zaman Islam hadari. Tetapi Islam hadari diperkenalkan beberapa tahun selepas 9/11. Dan untuk mereka yang melalui dunia pasca 9/11 ni, mereka akan tahu bahawa itulah kemuncak sentimen Islamofobia, yang nak meletakkan Islam ni sebagai agama yang dikaitkan dengan pengganas. And I think one of the reasons Pak Lah memperkenalkan Islam hadari bukan hanya untuk konteks tempatan, tetapi untuk konteks antarabangsa juga, untuk menunjukkan Islam yang moderate, Islam yang tolerant, bahawa dan meraihkan sejarah Islam. Correct. Dan caricature Islam yang muncul di media barat pasca 9/11 ni tidak tepat. Dan bila kita faham konteks tersebut, why Islam hadari at that point in time, baru kita nampak bahawa sebenarnya ada purpose di belakang apa yang Pak Lah buat. Dan Pak Lah sentiasa mengidolakan almarhum Tun Razak sebagai dia punya political icon. Banyak benda dia rujuk kepada zaman Tun Razak. Beliau juga telah berkhidmat untuk Tun Razak di bawah Majlis Keselamatan ataupun NOC, National Operations Council. Tumpuan Pak Lah untuk membangunkan bumi hijau dalam konteks keterjaminan makanan, now we call food security lah, zaman dulu kita panggil sebagai pertanian, juga datang daripada pendekatan Pak Lah nak bangunkan luar bandar. Apa polisi-polisi yang Tan Sri ingat sebagai polisi penting Pak Lah sebagai PM? Saya nak berkongsi juga hubungan Pak Lah dengan Tun Razak ini. Sebenarnya bapa kepada Pak Lah, Ahmad Badawi, itu naik ketua pemuda UMNO Malaysia pada satu masa. Dan Pak Lah, Tun Razak pun selalu, dan Tengku Abdul Rahman selalu berkunjung di Rumah Merdeka, rumah Pak Lah di Kepala Batas. Pak Lah bercerita pada saya, Tun Razak sebenarnya sudah earmark Pak Lah untuk menjadi setiausaha kerja UMNO. Tapi Pak Lah melihat, waktu itu Pak Lah beritahu saya gaji setiausaha kerja UMNO cuma RM400 sebulan. Jadi bila ditawarkan dan masuk pegawai MCS, Pak Lah kata gajinya 750. Jadi Pak Lah tidak berminat lah. Kalau tidak, the history will be very different lah. Pak Lah akan menjadi. Jadi dengan Tun Razak, yang saya ingat salah satu perkara bila saya bekerja di kementerian beliau, dia kata dia nampak Tun Razak begitu kecewa apabila peristiwa pelajar-pelajar demonstrasi baling di Dataran Merdeka. Tun Razak kata apa lagi yang dia nak bagi kepada orang Melayu dan anak-anak Melayu, yang dia mengadakan dasar ekonomi baru, kota khas, anak-anak Melayu diberikan satu keistimewaan dari segi permarkahan untuk masuk ke universiti, beasiswa disediakan. Tetapi ini Tun Razak kata
balasan mereka kepada saya. Itu yang saya ingat, the wisdom of Pak Lah. Pak Lah beri tahu kepada jawab balik pada Tun, kalau kita bagi budak-budak bola padang, kita buat banner padang bagi bola, kita tak ada referee, kita beri mereka main ikut cara mereka, inilah yang jadinya. Jadi kita harus, di samping kemudahan yang kita beri ini, kita harus selitkan unsur-unsur ketatanegaraan. Jadi itulah diluluskan jawatan awalnya, 4 jawatan awal unit penyelidikan beliau. Kemudian diangkat dan diperbesarkan bila Pak Lah dah jadi menteri. Dr. Mahathir melihat the significant kepada menyelitkan unsur-unsur ketatanegaraan ini bila dibenakan Biro Tata Negara. Itu salah satu perkara yang saya tahu apabila Pak Lah melihat Tun Razak merintis macam hiba, sedih, reaction rakyat membalas jasa kerajaan, dia datang dengan formula, you cannot allow them to go freely, they must be guided, kena dia diselitkan, disemaikan unsur-unsur ketaatian kepada negara, bukan kepada parti, untuk kepada negara. Nah, itu salah satu sumbangan besar dia untuk, disitulah peranan saya dan sebagainya. Pak Lah membawa pemimpin pelajar untuk datang memperkenalkan konsep Majlis Perundingan Belia Negara, apabila wakil-wakil beliau berforum dengan wakil-wakil kerajaan untuk mencari, because he's a man of consultation all the while, he never like confrontation. Itu kaedah pendekatan dia. Nak kembangkan lagi kepada isu-isu dasar yang mencerminkan kepribadian almarhum. Kita dah bincang soal minat almarhum tentang sektor pertanian, keterjaminan makanan, soal cara dia berunding. Salah satu lagi yang saya fikir memang associated pada Pak Lah ni ialah bagaimana beliau telah membuka ruang demokrasi, keterbukaan, especially compared to the person before him. Dan benda ini dah diiktiraf oleh kawan dan lawan, terutamanya sekarang bila looking back. Jadi soal penumbuhan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, soal pemulihan institusi kehakiman, soal kelonggaran kawalan media, mungkin boleh pergi ke Datuk Seri Khalil sebagai pengamal dalam industri sebut Datuk Seri. Dan selain daripada pengamal, Datuk Seri juga menjadi antara yang dekat dengan Pak Lah. Mungkin boleh ceritakan kepada kita bagaimana kepribadian beliau itu konsisten dengan langkah-langkah untuk membuka kelonggaran. Itu satu. Dan kedua, mungkin untuk pendengar yang lebih muda, tolong ceritakan apa yang wujud sebelum dan selepas Pak Lah. Sebab saya rasa ramai take for granted that it was a really big shift. Saya selalu ceritakan pada the so-called liberals yang quite critical, bahawa selama saya berada di New Straits Times, dan saya juga pengurusi bernama, Pak Lah berkenan dengan layanan berita telefon saya cuma 3 kali in 7 years, almost 7 years, 3 kali. There was no interference, and bukan 3 times a week, 3 times his entire I can premiership. give you the 3 reasons. I still remember. Nombor satu tu, bila New Straits Times memaparkan sebuah berita tentang seorang yang telah menyaman Tun Daim Zainuddin masa tu, dan berita tu keluar di muka depan, Tun Daim Zainuddin was not happy. Dia telefon Pak Lah dan kata, kenapa sebuah surat khabar yang dimiliki oleh UMNO memburuk-burukkan beliau. Tapi itu adalah kes mahkamah, bukannya analisis ataupun apa. Dan Pak Lah kata, tak apalah, he said, Daim tu kawan kita, he said, kalau boleh don't embarrass him. That's one. Number two was masa Datuk Seri Anwar Ibrahim dibebaskan, saya menulis sebuah kolom di mana saya katakan forgive and forget, let's move on, lebih kurang tu. Tapi ada seorang yang lebih tinggi pada Pak Lah, dan kita faham lah, yang kata should not be writing this kind of stuff because it hurts Tun Mahathir. Dan Pak Lah telefon saya, just be cautious a bit. Kali kedua. Dan kali ketiga tu, semasa National Service, adalah banyak masalah masa tu dalam National Service. Pak Lah kata, janganlah tulis berita ni, Najib is my deputy, he said, be kind to him.
That was his word. Be kind to him. So 3 kali ini je. So he allowed dalam jangka masa tu yang portal-portal seperti Malaysia Kini dan blog-blog yang kemudiannya were not very kind to him, semua ni timbul. That's one. Number 2, judiciary. Seperti mana saya katakan tadi, masa mahkamah mendengar kes Datuk Seri Anwar dan membebaskan beliau tidak mahu masuk campur. Dan yang paling penting adalah masa compensate all the judges who were dismissed during Tun Mahathir time, dan I think the judges were very grateful. Never interfered with the judiciary. And allowed the judiciary Pengharapan to carry on things. So these are the reforms, benda-benda macam ni yang Pak Lah buat, yang tidak diiktirafkan oleh ramai orang. I don't want to go on because I think a lot of it has been written. So basically these are the key things that I think that he allowed. Datuk Tajudin, Pak Lah seorang yang sangat terbuka, memperkenalkan macam Datuk Seri Khalil kata tadi, banyak polisi-polisi yang hari ini kita anggap sebagai permulaan kepada zaman keterbukaan politik. Kalau dulu sebelum Pak Lah, zaman Tun Mahathir agak ketat dikawal. Dalam UMNO lebih suka bila ketat dikawal, sebab itulah cara UMNO. If you have power, you use it. If you don't, you are bloody fool lah. Pernah kata seorang pejuang dalam UMNO. Bagaimana orang dalaman di keliling Pak Lah melihat Pak Lah bila melonggarkan ruang demokrasi ni, tetapi di dalam UMNO sendiri tak berapa puas hati? Kenapa we are giving away more freedom? It was dalam erti kata yang lain, dalam UMNO sendiri melihat bahawa kelonggaran yang Pak Lah berikan itu adalah satu yang amat berharga bagi mereka. Walaupun pada asalnya benda itu dianggap sebagai benda yang mengonggong mereka, benda yang menganggap sebagai memporak-perandakan sistem demokrasi yang ada. Tetapi bila diberikan kebebasan itu, ramai yang dapat bersuara, dan ramai yang dapat memberikan kata putus yang berkaitan dengan Pak Lah. Dan ini sendiri telah terbukti bila ramai yang berbelah bagi ataupun ramai yang berbakti kepada UMNO. Tan Sri, same question. Style Mahathir, concentration of power, lebih autokratik. Datang Pak Lah, dia bagi kebebasan. Tapi ada yang kata kebebasan ini seolah-olah makan diri jugalah. Memang saya lihat makan diri. Ada kawan-kawan saya yang mengatakan history Pak Lah ni, kadang-kadang orang yang ini, saya melihat itu sebab saya, kalau KJ asal-asal tadi bertanyakan bagaimana watak seorang yang man of God nak berenang dalam lautan politik yang begitu bergelora. Kita kena lihat bagaimana dunia hari ini menghargai Jimmy Carter. Dia pun seorang, pada saya, seorang pemimpin mereka berbanding dengan Trump ni, seorang yang jiwa dia, perasaan ketahanan dia kepada dan Pak Lah juga membawa satu dimensi baru lah, seperti apa yang Gorbachev cuba bawa di Rusia, di Soviet Union, kemudian memakan diri. Dan inilah harga satu perjuangan. Tapi oleh kerana perjuangan itu dia percaya untuk membawa kebaikan, diri sendiri itu tidak penting. Kalau Pak Lah berfikir kepada kuasa, KJ, saya meramalkan apabila Pak Lah menaikkan gaji pegawai kerajaan, Pak Lah was at the peak apabila kita menyambut 50 tahun merdeka. Kalau dia a shrewd politician, waktu itu saya bercakap, Pak Lah, you call for the election now. Dia, negara sedang bergegar menyambut 50 tahun merdeka. Kita hidupkan balik suasana merdeka. Dan the joy yang pegawai kerajaan rasa pada waktu yang sama adalah kenaikan gaji 30%. 35%. 30%. Saya jangka any politician, kalau yang shrewd, inilah masanya. Tetapi
Dan Pak Lah pula menubuhkan 4 Northern Corridor ataupun 3 Northern Corridor. Utara saya terlibat, timur dengan selatan. Saya melihat agenda-agenda itu berturut. Ogos 31 sambutan 50 tahun Merdeka, naik gaji, kemudian ditubuh 3 koridor. So apa lagi masa yang ditunggu? Saya jangkakan bulan 11 tahun, kalau Pak Lah call for the election masa itu, tapi kemanusiaan dia. Bila saya kata this is the right time for you to call for the election, mood tengah bersama you, dia kata Anwar, kesian, my ahli parlimen ni ada yang baru 3 tahun lebih, tak cukup pun 4 tahun. Itu jawapan dia. Kalau seorang yang memikirkan aku nak menang, aku nak berkuasa, timbul ke perkataan kesian ni, kesianlah setengah orang ni, tak cukup, baru 3 tahun lebih jadi ahli parlimen. Jadi consideration dia kepada itu yang membuatkan bila sampai kepada election yang dipanggil pada 2008 April, rakyat lupa yang Pak Lah naikkan gaji 30%, tapi 30 sen naik harga minyak. Itu yang orang pandang KJ. Jadi bila manusia, itu sebab saya kata tadi, such a nice man, dalam gelombang gelora politik ini dia lemas lah akhirnya, kerana niat. Apabila dia seorang deputi, ada ahli kabinet, his loyalty to his boss mengukuhkan kerajaan. Tapi nasib dia apabila dia di atas, dia tidak mendapat sokongan. Saya tak fikir Pak Lah mendapat sokongan sepenuhnya daripada ahli-ahli kabinet, termasuk pegawai pentadbiran, apabila Pak Lah cuba nak membersihkan negara daripada rasuah. Itu saya tak fikir. Perkara pertama yang Pak Lah buat apabila dia masuk, dia mendengar terlampau banyak cerita tentang polis, adalah Suruhanjaya, dan mereka tidak sokong. Malah polis boleh mengugut. Kalau diteruskan idea ini, undi pos kami tidak sokong. Can you imagine Tan Sri Johar bagi tahu saya that the police as a service can threat dia punya minister dan prime minister? Mereka tidak menyokong dia. Dan begitu juga bila Pak Lah nak kembalikan soal kehakiman, Justice Hamid Mohamad membuat decision yang against the government punya wish lah. Melepaskan Anwar maknanya melepaskan rival politik Pak Lah. Dan saya tak fikir mana-mana Perdana Menteri akan memikir untuk meletak Hamid Mohamad sebagai CJ. Tapi Pak Lah tidak fikir. I recognize your professionalism. Saya tidak. Dan itulah bila saya bercakap tentang Pak Lah tadi. So much so bila KJ mention saya diberi kepercayaan sekali-sekala untuk membantu buat skrip ucapan Pak Lah, teks ucapan, saya masuk kelas konten. Satu pembahasan yang menyakiti hati orang lain yang saya masukkan as a political speech sebagai Presiden UMNO, bukan sebagai Perdana Menteri, tapi semua para ayat-ayat saya kalau menyakiti hati orang lain, mengata orang lain, dia tidak akan baca. Dan pada saya selepas 2-3 kali begitu, saya tahu that this man would never like to say anything, perkara yang buruk tentang orang lain. So itu juga pengalaman saya dengan dia. Kalau kita bawa cerita buruk, dia akan diam dan dia tidak akan sambung semula. Apa ni untuk carry forward apa yang Tan Sri Anwar kata tadi, mengapa Pak Lah tidak mengadakan pilihan raya umum pada tahun 2007. Saya ingat lagi 2 episod. Satu tahun 2004 semasa beliau memimpin, mendapatkan 92% kerusi parlimen. Cuma dia Kelantan, kalah di Kelantan dengan 2 kerusi DUN. Ada pemimpin UMNO Kelantan yang datang jumpa dengan Pak Lah dan katakan kita boleh pujuk seorang tu crossover and we can form the government. Kata, no, I am a Democrat. Is it let it be, people have decided. So that was in 2004. Kalau sekiranya beliau buat mengikut kehendak pemimpin UMNO tu, 100% of the states will be under Barisan Nasional. Tapi he said no. Then fast forward to 2008. Semasa tu kalah 5 negeri. I think KJ masih ingat lagi, kita ada di rumah Pak Lah di Jalan Bellamy. Pagi itu dia nak pergi angkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Dan ada salah seorang pemimpin negeri yang datang awal pagi jumpa dengan beliau to create problems in the state. Dan he left very angry. Masa dia keluar tu, merah padan muka dia. Many years later,
saya ke London dengan Pak Lah, dan saya tanya kepada Pak Lah, he said, apa yang pemimpin tu cakap dengan Pak Lah? Sebenarnya dia kata dia nak membuat rusuhan, dan Pak Lah memberi amaran kepada dia bahawa kalau you buat kerja macam ni, I will make sure that you get locked up and not come out. Dan benda tu tidak berjadi. So benda-benda macam ni orang umum tidak tahu, tapi banyak kali yang Pak Lah telah sebagai pemimpin Perdana Menteri di Malaysia ni memang mempunyai masalah macam ni. How you deal with it, that's how he dealt with it. Make sure that there is no problem, and we may have a lot of issues, people may complain, but it was a safe period in our country. Mungkin antara yang akhir daripada saya untuk tetamu-tetamu yang sekarang ni, kita dah banyak mendengar tentang kepribadian almarhum dan bagaimana dari segi pembawakan politiknya sangat berbeza daripada conventional wisdom lah, atau kebijaksanaan yang lazim. Dia buat benda yang normal politician tak buat. Tan Sri Anwar sebut dia lemas disebabkan itu. Tapi kalau saya boleh bagi positif spin, did he really drown? Ataupun sekarang ni setelah pemergian almarhum, negara dapat appreciate sebenarnya dia berjaya. And saya nak dengar mungkin pandangan ayahanda-ayahanda semua yang bersama dengan beliau, looking back through the times and where we are today, tidakkah Tun Abdullah Badawi sebenarnya berjaya dalam hasrat dia? Ya, kalau on that saya punya respon, saya melihat Tengku Abdul Rahman, begitu juga nasibnya selepas immediately peristiwa 13 Mei, orang melabel Tengku sebagai terlampau liberal dan sebagainya. Tapi hari ini saya sendiri sebagai anak muda pada masa itu percaya kepada musuh kata-kata orang yang nak menjatuhkan Tengku. Tapi bila saya reflect, wisdom Tengku Abdul Rahman sebenarnya sangat tinggi yang membuatkan kita perlu pemimpin macam itu waktu kita nak merdeka pada masa itu. Dan saya bayangkan bila almarhum Tengku meninggal dunia pun, all walks of life yang datang melihat dia. Dan Tun Razak was short, tapi Datuk Husin was shorter daripada segi, tapi integrity, macam orang tak pernah boleh mempertikaikan Datuk Husin punya integrity. Tun Razak begitu juga, hinggakan bila bersara rumah pun tak ada, ya. Dan Pak Lah dalam kategori itu, dan tidak ada boleh dikaitkan apa-apa skandal keuangan, membina kekayaan diri dan sebagainya. Dan he left dan keluar a very normal, a simple man, dan orang kenal Pak Lah sebagai seorang rakyat yang duduk di kerusi pemimpin, kan? Dan jiwanya sentiasa dengan rakyat, dan simple, komunikasinya sangat simple. Dia tidak menggunakan bahasa-bahasa yang bombastik, tapi orang faham cara dia berinteraksi. Dan KJ berkata tadi, dia bukan seorang retorik. Kalau kita lihat, neither Tun Razak pun cakap nadanya tu. Tapi pada saya balik kepada isu tadi, saya meletakkan Pak Lah, ayat saya, dia seorang yang ikhlas. I think bila masa Pak Lah jadi Perdana Menteri dulu, dia banyak berbicara ataupun banyak membuat polisi-polisi yang orang tak faham, dan orang selalu mempertikaikan polisi-polisi tersebut, dan mereka menganggapkan bahawa polisi-polisi berikut boleh bertambah baik lagi dalam masa yang akan datang. Tetapi setelah Pak Lah pergi, polisi-polisi yang tersebut itu memang berkesan, berpegang kepada sentuhan hati rakyat yang ada sekarang. Bila masa kita melihat polisi-polisi tersebut, dia mengatakan bahawa polisi tersebut beyond times, beyond times, dan bila tiba masanya, baru orang faham bahawa sebenarnya kalaulah Pak Lah masih menjadi Perdana Menteri, mungkin
keadaan mereka akan berubah. Ya. Saya balik pada perkara yang saya cerita pada mula ni tentang Pak Lah pergi dari bilik ke bilik untuk menziarah pesakit-pesakit di KPJ Damansara. Niat beliau cuma untuk make sure that everybody, he makes people happy without the glare of camera, without this one. Saya bernasib baik mungkin Tan Sri Anwar ni kenal semua Perdana Menteri yang kita pernah ada di Malaysia, ke 10 Perdana Menteri. Saya kecuali Tun Razak, saya kenal semua orang, pernah berinteraksi dengan dia orang. Dan kalau dibandingkan semua sekali seperti Tan Sri Anwar kata, macam Tunku Abdul Rahman, I got close to him after he retired, semua ni, Pak Lah mempunyai integriti, niat baik, selalu dia untuk melakukan perkara, menggubal dasar untuk kebaikan rakyat, kebaikan orang. Pak Lah bukan sempurna, Pak Lah pun ada kelemahan. Kita pun tahu kelemahan dia, tapi niat dia tak pernah mesok. Selalu dia memegang pada nama itu, dia nak buat baik untuk rakyat, tak kira bangsa. Tapi of course he menaikkan agama kita, dan if anybody held to that policy very strongly, agama, bangsa dan negara, itu Pak Lah. That's my opinion of him. Thank you. Satu last saya nak remark ucapan akhir Pak Lah sebagai Presiden UMNO. Walaupun beliau masa itu dihina, ditekan, dikritik dengan begitu kuat, tapi ucapan akhir Pak Lah sebagai Presiden UMNO, Pak Lah melahirkan terima kasih kepada Dr. Mahathir kerana memberi dia peluang menjadi Perdana Menteri, dan dia malah minta maaf kalau dia gagal memenuhi expectation itu. Dia kata dia memohon maaf. Tapi yang saya paling hibur KJ, setelah berakhir Pimpinan Agung UMNO yang Pak Lah berakhir sebagai Presiden itu, orang-orang yang membawa Tun Mahathir naik ke pentas, dan Pak Lah masa itu menghulur tangan kepada Dr. Mahathir dan malah ingin mendakap Dr. Mahathir. Maknanya lepas saya mengucap terima kasih pun, tapi Dr. Mahathir menarik badan dia, tidak sambut tangan Pak Lah, malah menarik badan ke belakang untuk tidak mahu. Itu satu episod yang saya rasa satu perkara yang tak sepatutnya dibuat kepada orang seperti Pak Lah. Saya tak boleh lupa episod itu sampai ke hari ini. Walau setelah Pak Lah meninggal dunia, dia dipuji oleh orang ini yang tidak mahu pun menyambut tangan dia pada hari akhir Perhimpunan Agung. Saya mesti nak register perkara ini. Kehibaan saya melihat seorang yang begitu merendah diri, mulia, dilayan begitu oleh teman. Syaril, mungkin nak menutup segmen ini sama dengan Tan Sri Anwar, dengan Datuk Tajuddin, dengan Datuk Sri Khalid, apa yang Tan Sri kata tadi tu, this my personal reflection lah. Kadang-kadang kami ni yang dekat dengan Pak Lah lebih terasa daripada Pak Lah sendiri. Yeah. I think that's we always experience that. Kenapa orang ni layan Pak Lah macam tu, kenapa orang ni cakap macam ni, peristiwa dengan Tun Dr. Mahathir, but kemuliaan hati Pak Lah sendiri, dia macam okey. Kan? He was the ultimate forgive and forget, maybe not forget but forgive for sure. Dan bila saya mengorak langkah dalam politik, saya punya temperament very different to Pak Lah. Tetapi dalam keadaan di mana saya tertekan, saya selalu ingatkan diri saya, what would he do? Sebab dia sangat berbeza dengan apa yang menjadi insting saya sendirilah. So, terima kasih kepada Tan Sri, kepada Datuk T, kepada Kali kerana bersama dengan kita. Dan saya harap nanti dalam masa yang akan datang, kalau ada ruang dan waktu, ketiga-tiga daripada Tan Sri, Datuk Sri boleh tulis dengan lebih lanjut lagi lah peranan dan juga pengalaman bersama dengan Allah. Thank you. Thank you. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamat kembali ke episod khas Keluar Sekejap memperingati almarhum Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi, Perdana Menteri kelima Malaysia. Syariel tadi satu kupasan yang panjang lebar dengan tokoh-tokoh yang dah lama bersama dengan Pak Lah. Banyak menceritakan tentang kepribadian beliau. Maybe one or two things that struck you from the conversation just now? Saya gemar bila kita dengar mereka berkongsi dan KJ sendiri berkongsi dari segi niat nawaitu Tun sendiri, arwah sendiri, yang mana jelas diinspirasikan dengan satu, kita selalu sebut tentang worldview KJ. Tapi it seems to me the worldview is very simple, iaitu hidup ni sementara. Dan apa saja peranan dia dalam hidup ni adalah untuk, macam KJ sebut tadi, bekal untuk hidup yang abadi. So damai abadi itu adalah hidup selepas ni lah. Yang kita bincang waktu Ramadan tentang siri Omar Sulaiman, tentang barzah. I couldn't help but relate those two things together. Nampak bahawa kebijaksanaan beliau, arwah, adalah untuk sentiasa ingat bahawa peranan dia apa, dan peranan dia dan kerja dia apa. Apa saja, sama ada sebagai rakyat ataupun Perdana Menteri, is to win in the real game, which is not politics, Which is not election. elections. That's a wonderful way of putting it lah. A wonderful way of putting it. Mungkin sebelum kita pergi kepada panel yang seterusnya, saya nak ceritakan sikit tentang mengapa, the whys of some of the things that Pak Lah did in terms of specifically policy dan juga pendekatan kerajaan yang dilaksanakan oleh Pak Lah. Macam tadi Islam Hadari saya sebut, bukan hanya dari sudut penerimaan di dalam negara, tetapi dalam konteks dunia selepas pasca 9/11, Islamophobia on the rise. That's why Islam Hadari took place. Pertanian itu perniagaan. Saya baca banyak komen yang kata apa yang polisi dasar yang pendengar dan penonton KS ingat tentang Pak Lah, ramai yang kata pertanian adalah perniagaan. Because bagi Pak Lah, he felt that tidak ada sebab bahawa negara seperti Malaysia yang mempunyai tanah yang subur dan juga sawah padi, buah-buahan, tropika dan sebagainya, tidak boleh menjadikan ia sebagai khazanah ekonomi. Dan to him, he was a kampung boy, came from Kepala Batas. Dan dia tahu bahawa pada waktu itu, awal 2003 onwards, ramai dah pindah ke bandar. Dan mungkin pendekatan untuk membangunkan luar bandar ni, orang kata kenapa nak bangunkan luar bandar sedangkan ramai duduk di bandar. Tapi apa yang dia tak faham tentang pendekatan Pak Lah adalah untuk menjadikan luar bandar sebagai tempah penghijrahan semula. Orang daripada bandar, orang muda pergi balik ke luar bandar untuk mengkayakan luar bandar dengan pendekatan pertanian dan sebagainya. The corridors, ramai yang kata koridor tu apa? Koridor balanced development. Sebab Pak Lah kata takkan kita hanya KLCC dan Putrajaya saja. I remember the genesis of the Southern Corridor waktu dia pergi ke Hong Kong, Shenzhen. Dia nampak Shenzhen sebelah Hong Kong, tapi boleh dimajukan. Apa salahnya kalau buat benda yang sama dengan Johor Selatan, dengan Johor Bahru, sebab sangat dekat dengan Singapore. Now you see that extension of the legacy through the JSSEZ. Mula dengan Iskandar Malaysia dengan koridor selatan, lepas tu buat koridor utara, koridor pantai timur. Dan just nak highlight betapa ahead of the time he was. Ada koridor juga di Sabah Sarawak. The corridor in Sarawak is called SCORE, RE. RE is renewable energy. Itu zaman Pak Lah tu. Sedangkan kita sekarang ni baru nak cakap tentang ekonomi hydrogen, hydro energy, plugging into the ASEAN grid to supply renewable energy ataupun green energy now to the rest of ASEAN. Another thing that saya nampak was ahead of his time. Ini mungkin benda yang simple lah, Syariel, tapi saya tengok daripada feedback pendengar dan penonton KS, dan saya pun lupa ni berlaku zaman Pak Lah.
sebelum Pak Lah jadi PM, pegawai kerajaan pada hari Sabtu, every other Saturday kena datang kerja, half day. Saya masih lagi ingat Pak Lah kata, what is this? I would rather them spend their time with their family. Dan sekarang ni baru kita cakap tentang work-life balance, benda yang baru, seolah-olah benda yang baru. Tapi Pak Lah dah fikir tentang work-life balance all the way back then. Banyak lagi lah soal buku teks percuma, soal pembangunan modal insan dari segi beasiswa yang diberi. Again, the software. I remember one of his famous speeches was dia tak nak melihat first class ataupun first world facilities, third world mentality. Dia ungkapkan begitulah. Tapi mungkin kita nak kenalkan panel kita. Can I tambah sikit? Sebab apa yang KJ sebut tu mengingatkan saya tentang satu label yang orang pernah cakap tentang Pak Lah, that he was a weak leader. And bukan hanya apa yang monolog KJ tadi, tapi juga perbincangan segmen pertama tadi. It was very clear to me yang dia ada prinsip dan pegangan yang sama ada penasihat ke ataupun lawan ke ataupun kawan tak boleh, he couldn't break his resolve. Maknanya dia sangat jelas tentang apa tujuan dia menjadi pemimpin dan apa yang dia nak buat. Penyampaian dia mungkin nampak lembut, mungkin nampak berbeza, tetapi actually if you really look through, he was not at all a weak leader. Seorang pemimpin yang lemah tidak akan, nombor satu, dia tak ada visi macam ni. Nombor dua, dia tidak ada kemampuan untuk buat keputusan yang melanggar konsensus ataupun nasihat daripada orang sekeliling dia, sama ada keputusan politik untuk bersara, sama ada soal nak baik dengan lawan dia, sama ada soal dasar-dasar yang mendepani zaman. A weak leader doesn't have this stuff. Jadi saya fikir saya harap orang boleh sedar sekarang, he was maybe not the most glamorous PM, but he's definitely a strong leader. And you know, Syarif, it was the small things sometimes yang orang lupa tahu. Ada dua lagi peristiwa sebelum saya kenalkan panel kita that a lot of people remember. Three more things lah from me. One, kita tadi tak sempat cakap pasal hubungan luar negara. Banyak keputusan saya terima selepas pemergian Pak Lah, terutama daripada negara-negara jiran, daripada Presiden SBY Indonesia, especially Singapore. And I thank Senior Minister Lee Hsien Loong for coming for the funeral. Salah satu daripada keputusan yang kita family terima daripada Emeritus Senior Minister Goh Chok Tong, dia juga Perdana Menteri sewaktu Pak Lah jadi Perdana Menteri. Dia ingat how Pak Lah describe the relationship between Singapore and between Malaysia and Singapore. Dalam perkataan yang mudah, istilah yang hanya diketahui oleh orang Malaysia dan Singapore. Orang lain tak tahu istilah ni. Pak Lah said Malaysia and Singapore are like a semi-detached house. Rumah semi-D. Maknanya dia share dinding. Apa yang dibuat di satu rumah akan dikesan ataupun akan dirasai oleh rumah yang lain. And from the very very testy relationship yang ada sewaktu Tun Mahathir dan juga mendiang Lee Kuan Yew, the Singapore leader said Pak Lah brought a new dimension, which was more friendly, more diplomatic, but of course looking after the national interest of both sides. Itu yang kedua. Yang pertama. Yang kedua, benda yang simple saja, tapi saya rasa kesannya telah membawa kepada kecekapan kerajaan yang telah disambung oleh Datuk Seri Najib dan sebagainya. Saya rasa Pak Lah jadi Menteri Dalam Negeri, Perdana Menteri ataupun Menteri Dalam Negeri, just one visit, dia pergi immigration. Saya tak pasti orang ingat ke tidak, dia pergi immigration, Jabatan Immigration di Pusat Bandar Damansara. Sekarang ni ada pavilion dekat Pusat Bandar Damansara tu. Our immigration was notorious. Berjam-jam nak renew passport, berjam, berhari-hari kena. He just went, dia tak announce, surprise visit, dia pergi, dan dalam tempoh masa saya rasa tak sampai seminggu, immigration was able to renew your passport within hours. And saya masih ingat Pak Lah kata boleh pun buat. Boleh pun buat. It took that for him to do so. And then a third one, saya rasa masih lagi ingat sambutan Hari Wanita 1 tahun tu. Pada waktu itu ibu kepada seorang kanak-kanak tak boleh sign borang sekolah dan sebagainya. Dan the definition of parent was seen to be father, penjaga father. Benda yang mudah but cause so much problem untuk mereka yang dah bercerai dan sebagainya. One administrative announcement daripada Pak Lah, selesai masalah tu.
Dan ada beberapa perubahan dasar yang datang selepas itu yang mendefinisikan jantina ibu bapa sebagai ibu dan bapa, ibu atau bapa. Dan hak penjagaan ataupun guardianship hadanah itu diberikan kepada ibu dan bukan hanya kepada bapa. He instinctively understood that, bila orang brief kat dia, dia kata, ya, ini memang adil, this is fair. So that genuine sense of fairness dan macam saya kata tadi, niat beliau, the clarity of intention untuk memastikan bahawa keadilan, justice dan juga kecekapan, that passport story membawa kepada whole slew of other changes as far as administrative efficiency is concerned. Anyway, kita nak kenalkan panel yang kedua. Kalau tadi boleh dikatakan sebagai orang lama dalam kehidupan Pak Lah, ini lebih kepada pegawai-pegawai muda yang bersama dengan Pak Lah satu ketika dahulu. Pertamanya saudara Izzat Raya, Amizuddin Raya, pernah menjadi pegawai media ataupun pegawai Setiausaha Akhbar kepada Pak Lah waktu Pak Lah jadi Perdana Menteri. Saudara Teo Ai Hua juga pernah berkhidmat bersama dengan Pak Lah sewaktu jadi Perdana Menteri, dan Teo remain with Pak Lah after Pak Lah retired. So Teo was boleh dikatakan sebagai antara the longest serving loyalist lah. Pak Lah dah tak jadi Perdana Menteri pun, Teo masih lagi dengan Pak Lah. Dan Puan Wan Suryanti, Wan Ahmad, I knew her when she was a wartawan di Berita Harian, dan selepas Pak Lah jadi Perdana Menteri juga dilantik sebagai Setiausaha Akhbar kepada Perdana Menteri Tuan Abdullah Haji Mat Badawi. Guys, thank you for coming. Thank you. How are you feeling, Izzat? Apa perasaan sejak hari Isnin? Well, I receive a lot of message condolences as well daripada friends and family, without me realising that they actually realise since I left Pak Lah tahun 2009, I actually continue to talk about him tanpa berhenti in such a good, sharing my experience with people around me, yang menyebabkan mereka, saya pun tak perasan, mereka sendiri realise how meaningful he was to me. I didn't realise that. Secara tak sedar, saya kept on bercerita my experience, Pak Lah as a person dan sebagainya dengan individu-individu ni. Dan I lost my parents 4 and 5 years ago. On the second day, selepas Pak Lah meninggal dunia, I realise the feeling is macam perasaan saya waktu saya kehilangan mak dan ayah saya 4-5 tahun tu berulang kembali. That is how much Pak Lah has left an impact to me lah, sebagai bekas ketua dan sebagai maknanya someone that I used to serve for lebih kurang 6 tahun, Chief. Ya, saya rasa saya punya perasaan pun sama juga. I think mula-mula kita terima, bila saya terima message tu, memang tak boleh control emotion, because seperti yang KJ kata, saya berkhidmat dengan Pak Lah, sempat diberi peluang untuk berkhidmat dengan Pak Lah selama 9 tahun 9 bulan. I remember the dates. Jadi Pak Lah macam ayah saya, okay, in one way, so, dan memang saya selalu pergi menziarah, walaupun Pak Lah dah bersara, sebab saya balik kepada universiti pada tahun 2013. Tapi selepas tu tiap-tiap tahun memang saya, kalau ada peluang, saya akan menziarahi Pak Lah. Jadi walaupun kita nampak kesihatan dia, okay, dia survive dengan kena dementia dan sebagainya, tapi general health we are okay, we feel that is okay. So pemanggilan yang memang di luar jangka, I have to say. So I cry the whole night, the very first night, So but a lot of friends started to hantar message, sama ada on my Facebook, and a lot of friends coming in from WhatsApp, and to tell me how they know my feelings, because they know how much I care for Pak Lah, and how much Pak Lah cares for, actually not for me, Pak Lah cares for everybody. Tapi tu takkan itu agak benda yang sedikit pelik, di mana seorang pekerja rasa majikan dia sebagai bapa? Saya rasa tak selalu macam tu. So why is it that
Pak Lah is like a father to you. I know a lot of people who will not regard their bosses as their father. I think yang tu sebab I think masa Pak Lah jadi PM tu, okay, the distance tu memang kita dengan bos, dengan kita pegawai. Tapi lepas Pak Lam melepaskan jawatan sebagai Perdana Menteri dan saya continue, Pak Lam minta saya continue untuk sebagai penolong pegawai khas untuk beliau. So that kind of relationship tu daripada ada formal ada informal. Sebab kebanyakan masa bila saya kena clear speeches, ada invitation dan sebagainya, saya pergi ke rumah. So Pak Lam jarang masuk ke office. Kalau PM kena masuk office lah. So Pak Lam dah dari mantan PM, walaupun dia ada office di Putrajaya, tapi ada Pak Lah kebanyakan masa dia nak jumpa tetamu di rumah. So sebagai pegawai, kadang ada apa-apa saya kena pergi rumah. So I think that kind of transition, okay, so build that kind of relationship. I think so that's why I really appreciate. Saya memang amat menghargai the trust that Pak Lah gives to me. 1S jadi susah akhbar kepada Pak Lah pada usia mungkin awal 30-an kot masa tu kan? 32. Muda sangat. Jadi saya agak terkejut bila ditawarkan kerja. Terima kasih saudara KJ yang berjumpa saya dahulu. Tapi bila mula-mula saya bekerja, macam kita bekerja dengan bos, kita ada satu macam barrier lah baru mula. Tapi Pak Lah tak pernah melihat kami yang budak-budak muda ni, ataupun saya sebagai wanita ke, ataupun saya sebagai orang muda, ataupun saya daripada media yang bukannya ada banyak pengalaman sangat, dia tak pernah tengok kami sebegitu. Dan dia sangat macam, I want you to tell me the truth, you tell me the truth. I want you to come to me with no barrier. Dia itulah dia treat kami sebegitu. Mula memang kekok sedikit, tapi dia daripada awal lagi dia sangat-sangat ambil berat terhadap kami. Jadi saya mula memang saya rasa kekok. Macam KJ cakap tadi, mana ada pekerja yang menganggap bos dia sebagai bapa ataupun sesuatu yang kita sangat-sangat hormat. Tapi disebabkan dia menghormati kami, walaupun kami muda, walaupun kami kurang pengalaman compared to pada panelis yang sebelum ini, kerana itulah kita timbul satu kehormatan yang sangat tinggi kepada dia, dan kami belajar terlalu banyak daripada dia. Betul. Boleh kita kembangkan kepada perbincangan dasar seperti mana kita tamatkan panel sebelum ini, dan kalian semua yang begitu dekat bekerja dengan almarhum dan memberi perkhidmatan dalam konteks beliau menjadi Perdana Menteri. Tadi KJ dan saya dah bincang sikit sebanyak beberapa pencapaian dasar-dasar lah. Tapi salah satu yang mungkin sesuai panel ini jawab ialah bukan hanya apa yang menginspirasikan almarhum dari segi public service dan sebagainya, tapi visi dia tentang, saya nak mulakan dengan ekonomi. Sebab tadi dia bincang tentang media keterbukaan, let's talk about ekonomi. KJ sebut tentang pembangunan wilayah koridor dan sebagainya. Salah satu yang saya nak mulakan ialah transformasi GLC. Sebab saya fikir itu salah satu lagi underappreciated policy change KJ, because it's associated with Datuk Seri Najib, which is fair of course. Tapi the push untuk mengubah GLC sebagai daripada satu entity ataupun entity yang menjadi extension of government kepada satu entity korporat yang mempunyai struktur profesional dengan KPI dia, dengan P&L mindset dia, I think that started during Pak Lah. Even Khazanah yang sepaham saya mulanya is just a passive holder of legacy assets to a really strategic arm of government pun bermula dengan minda Pak Lah. So mungkin salah satu daripada kalian boleh ceritakan what was the first conversation maybe about this whole role of GLC or government linked companies. Maybe I just provide the context before they start. The thinking was precisely that. Seperti mana saya kata tadi, Khazanah mempunyai pejabat di Menara Dato' On PWTC pada waktu itu. Staffnya tak ramai. Ketua pegawai eksekutifnya Dato' Anwar Haji pada waktu itu. Mandat dia zaman Tun Mahathir adalah untuk pegang pemilikan kerajaan dalam equity dalam beberapa GLs. Tetapi pada waktu itu, I just want to explain the context of what happened. Kita telah melihat ini dari segi penglibatan Bumi Putra dalam ekonomi negara.
pada krisis kewangan Asia hujung 90-an bermula dengan tahun 1997 onwards, telah melihat peristiwa yang agak yang agak buruk berlaku kepada beberapa captains of industry Bumiputra yang telah diberikan peluang oleh Tun Mahathir mendapat penswastaan beberapa agensi ataupun beberapa syarikat kerajaan, tetapi akhirnya mereka kecundang disebabkan krisis kewangan Asia. So pada waktu itu the thinking was, yes, kita kena kembalikan balik penglibatan Bumiputra dalam ekonomi. Macam mana kita nak buat? Do we champion individuals or do we institutionalize it? Now we can debate whether or not itu sesuai pada waktu ini. Tetapi pada waktu itu Pak Lah beranggapan bahawa kenapa kita tidak menggunakan GLC sebagai asas untuk kita kembalikan penglibatan Bumiputra, walaupun GLC belongs to everyone, tetapi the leadership of the GLC, the managers, the CEOs that came through this time of GLC transformation, many of them were Bumiputra. That's how it happened. Then Pak Lah understood the vision, he internalized it, dan dia serahkan mandat ini kepada Tan Sri Nur Muhammad Yaakob untuk memikirkan macam mana nak buat. And then of course one thing led to another. Tan Sri Azman Mokhtar was brought in to lead Khazanah dan sebagainya, dan pemerkasaan GLC itu sebenarnya bermula daripada Pak Lah. Najib just continued it. So the GLC transformation of Khazanah principally, dan usaha untuk kembalikan penglibatan Bumiputra dalam bentuk CEO Bumiputra yang terlibat dalam GLC. That vision actually came through Pak Lah. But you guys were working at the ground level. What did you see? I think masa itu saya ingat bila imbas kembali kan, ada dua what you call statement yang Pak Lah pernah buat, ya. Satu berkait dengan government is not in the business of doing business. So GLC itu mesti diperkukuhkan, ya. So of course dia ada agenda untuk membangunkan usahawan Melayu, ahli-ahli perniagaan Melayu. So that is something yang Pak Lah, saya rasa lah masa itu Pak Lah nak push untuk the GLC reforms, ya. Yang pertama. Yang kedua itu, I think KJ you mentioned about the corridor. Bila kita tengok corridor, actually dia park every corridor ada satu anchor GLC. One GLC as an anchor. Okay. So sebab Pak Lah merasa GLC dah ready. Okay. Because the corridor is actually to cut across to cut all bureaucracy, interstates, ya, antar negeri, antara daerah dan sebagainya. And then if you give the government to do everything, it will come back to bureaucracy. But when the GLC is the anchor, then it's different. So that comes from me. Yang itu yang strike saya. Bila KJ sebut tentang sebut tentang GLC itu, yang saya nampak itu. Tapi memang reform tu lebih awal lagi. Yeah, but I didn't cover that event. So, but when it comes to me, one is that memang Pak Lah nak government is not in the business of doing business, and secondly is apa yang Pak Lah kenapa dia push for corridor itu is actually dia selalu guna ungkapan ni, equitable distribution of wealth and opportunity. Okay, sebab Pak Lah seorang yang nak jadi orang fair, but it's not just fair, dia nak just. So dia menggunakan that, he likes that term, equitable distribution. And mana-mana event, bila dia ada peluang, dia akan guna perkataan itu, equitable distribution of wealth and opportunity. So that is Chief, if I could tambah sikit, ya. Dan saya rasa GLC transformation juga merupakan satu lagi manifestasi bagaimana Pak Lah mempunyai keyakinan yang tinggi kepada individu, bukan hanya bergantung pada usia dan pengalaman, tetapi pada performance. When we look at the GLC transformation, kita nampak bahawa muka-muka yang diketengahkan untuk mengetuai GLC pada ketika itu adalah mereka-mereka yang mungkin di dalam konteks Malaysia pada hari itu adalah agak muda, dilihat sebagai tidak cukup tua dan berpengalaman, tetapi they are well-performing individuals, telah membuktikan kemampuan dan credibility mereka. Dan Pak Lah tak ada isu tentang tu, because he believe that kemampuan dan if you want to do transformation, it's not about umur, it's not about jumlah tahun perkhidmatan, tetapi tentang kebijaksanaan, tentang kemampuan, tentang, so maknanya at the end of the day
umur, usia bukan satu isu pada Pak Lah, dan that is something memang tentang Pak Lah. Keyakinan beliau pada orang muda, pada saya especially untuk dibandingkan dengan pemimpin-pemimpin lain yang terdahulu dan yang seangkatan dengannya adalah sangat berbeza. I think that's the point, Syaril, that I also need to mention. Mungkin 1S nak tambah, Pak Lah didn't believe in the protocol of ideas. Dia percaya kepada the meritocracy of ideas. Dia selalu cakap, kalau dalam satu mesyuarat tu, dia selalu bagi tahu, kalau ada sesiapa yang nak bagi pandangan, sila bagi pandangan. Jangan disebabkan sebab dia punya boss, dia punya line manager berada kat situ, you rasa segan untuk memberi pandangan. Sebab it's not the protocol of ideas, it's the meritocracy of ideas. Do you remember any of this 1S di mana dia tak kisahlah idea tu datang daripada pegawai rendah ke, pegawai kanan ke? Ya, betul. By merit tu memang itulah dia. Dia tak kira siapa juga yang memberi pandangan ataupun memberi input dan feedback. Dia nak kita bercakap yang benar. Apa yang berlaku on ground dia nak tahu. Sebab dia kadang-kadang dia tak ada masa nak tahu apa on ground, feedback on ground. Apa yang saya boleh ingat, banyaklah reform yang dia cuba lakukan, JLC reform, judiciary, SPRM. Tapi yang saya dekat di hati adalah reform police punya perception on image of police. So diminta kami ni, pegawai-pegawai muda ni, pergi jumpa dengan ketua-ketua polis. Saya ni pegawai muda nak jumpa dengan ketua polis negeri agak susah lah. Kami takut nak berjumpa. Tapi kita pergi, kita dapatkan input dan kita bawa balik dapat input yang mereka ni tak cukup. Fax machine pun tak ada, komputer tak ada, basic infrastructure balai polis tak ada. Visibility janganlah, memang tak cukup lah. Budget memang polis, minta maaf, memang budget polis masa tu sangat kurang. Jadi bila kita bagi tahu benda-benda ni, mungkin ada yang certain state offended sebab kenapa nak bagi tahu benda-benda yang buruk. Tapi kami terpaksa membagi tahu benda-benda yang buruk ni. Then bila masa tu lah Pak Lah rasa, no, we have to do something. We have to give bigger budget for the police force, not just for the armed forces, but it's also for the police untuk menjaga keamanan dalam negeri. Itu salah satu yang banyak reform lah yang saya dekat di hati saya lah. Chief, if I could tambah sikit lah, sebab 1S sentuh tentang reform. Again, perkara-perkara ni saya nampak the later part, waktu saya jadi pegawai mungkin pada usia yang muda, saya pun tak perasan. Tapi apabila saya melihat cara Perdana Menteri seterusnya, dan saya realise satu benda tentang Pak Lah ni, beliau sangat adil. And kenapa saya cakap tentang sangat adil dalam melakukan transformasi? Dia melakukan transformasi pada perkhidmatan awam, public service delivery, improvement on that, supaya rakyat mendapat manfaat yang lebih baik, kualiti perkhidmatan yang lebih baik daripada pegawai-pegawai kerajaan. Ya. Tetapi pada masa yang sama, beliau tak pernah melupakan untuk melihat aspek bagaimana kebajikan pejabat-pejabat awam itu sendiri. As much as beliau membuat push supaya perkhidmatan ditambah baik, supaya rakyat mendapat perkhidmatan lebih baik daripada pegawai awam, pada masa yang sama gaji mereka dilihat dari segi sistem saraan, sistem penggajian. Beliau percaya pada konsep tu. Mereka, you want them to do more, to give more, to improve, you have to also be fair to them about their kebajikan. Cakap tentang polis, betul lah, as much as Pak Lah nak melakukan transformasi terhadap image, terhadap perkhidmatan polis, masalah rasuah dan sebagainya, pada masa yang sama beliau tak pernah melupakan tentang kebajikan beliau. Selain daripada fasiliti di pejabat yang 1S sebutkan tadi, kualiti kehidupan mereka, the quarters, bagaimana quarters Pak Lah push for pembinaan quarters baru yang lebih baik supaya pegawai-pegawai polis mendapat dan keluarga polis mendapat kualiti hidup yang lebih baik. That is something about Pak Lah. As much as he wants to do good things untuk manfaat rakyat, tetapi mereka yang bertanggungjawab melakukan kerja tersebut tak pernah diketepikan. That is always in his mind. Dan saya lihat benda tu lebih apabila saya dah keluar dari PMO lah, dan Pak Lah dah berhenti jadi Perdana Menteri, which I think setengah ketua tak perasan pun benda tu. I mean, you push a certain thing, you lupa kebajikan orang yang you push. I think this point is, Syaril, there was a lot of clamour, permintaan untuk
what I would consider the more liberal political reforms. Contohnya polis, kenapa 1S bangkitkan benda tu? Sebab pada waktu Pak Lah jadi Menteri Dalam Negeri, lepas tu naik jadi Perdana Menteri, image polis pada waktu itu, image dia, tanggapan dia, bukan saya kata benar ataupun tidak, tapi image dia adalah image yang disebabkan mata lebam. So there was a lot of concern from the Mata Lebam incident, Datuk Seri Anwar, kepada some cases of police brutality, kes-kes dalam penjara dan sebagainya, ataupun dalam lockup dan sebagainya. People wanted the IPCMC, the Independent Commission on the Police Management and Conduct. Tetapi if it was just that, Pak Lah pushing for these reforms, dia nampak berat sebelah lah. Dia lebih kepada perubahan liberal yang dituntut oleh rakyat, dituntut oleh NGO dan sebagainya. But he combined that, although we didn't get the full-fledged IPCMC, he combined that with saying, okay, meet me halfway. Kalau saya nak tengok kepada kekerasan polis ataupun image polis yang dianggap segelintir kecil yang menimbulkan masalah ni, rasuah dan sebagainya, I will also meet you halfway. With gaji, with better peralatan, with better uniform, kebajikan, perumahan dan sebagainya. So dia instinctively understood bahawa ya, saya nak buat perubahan, tapi untuk you accept perubahan tersebut, I will meet you halfway. Membawa kepada, saya nak tanya satu soalan yang lebih umum KJ, berkenaan dengan perubahan pembudayaan di bawah Pak Lah ni. Sebab KJ berikan penjelasan berkenaan dengan bagaimana beliau ada kebijaksanaan mengimbangi antara apa agenda reform itu dan bagaimana nak pastikan boleh dilaksanakan supaya it's just not just pie in the sky, but how do you win people over to do it, right? Which is I think part of leadership. Saya nak tanya pada 3 panelis kita, dari segi cabaran dan kekangan yang beliau hadapi dan kalian semua hadapi dalam melaksanakan reform-reform ini. IPCMC salah satu yang kalau kita nak critical sikit gagal lah, because you didn't get it, right? We didn't get to do IPCMC. Yang lain there's some we can talk about sama ada berjaya atau tidak. Tapi overall he left his mark on the reform agenda. Tapi boleh kongsi tak dalam pengalaman melaksanakan reform-reform itu, bagaimana kerasnya tentangan dari dalam kerajaan, dari dalam parti dia, and how did you see him manage that? If I can silakan Wan. Syaril, kita selalu go against the tide. From day one, kita Pak Lah pegang pejabat Perdana Menteri dan kami bekerja dengan dia daripada hari pertama. We always go against the tide sebab dia ada signature reform yang dia nak buat. So bila saya kata against the tide ni, berlawan arus, apa yang kami cuba buat dicantas, dimaki, dihamun, dicaci lah, dia kata, boleh dikatakan lah. Tapi kami ni siapa, kami tak kisah, kami buat juga kerja berdasarkan apa yang kami diarahkan. Tapi sebagai manusia, kita pun bila dicaci, dimaki ataupun go against the tide all the time, and because we were young, we wanted to change, kita agak idealistik lah juga masa tu. Ingat boleh, bekerja dengan PM boleh buat perubahan-perubahan yang bagus untuk negara, tapi sebenarnya memang itu idealistik lah. So for the past 6 tahun kami berkhidmat untuk dia tu, every day lah, daripada hari pertama sampai hari akhir itu kita memang berlawan arus. Tapi Alhamdulillah, sebab kita ada Pak Lah, kekuatan kita itu adalah Pak Lah. Pak Lah dimaki juga, Pak Lah dihina ataupun macam tadi panelis yang lain dah sebut tadi. Saya ingat sekali lah, first time masa ada seorang pemimpin yang mula-mula dia bercakap yang buruk kepada Pak Lah di Singapura. Jadi saya kena maklum kat dia sebab benda ni dikeluar kat media. Saya maklum kepada dia lah. Saya kata, sir, this is what reported. I think the media wanted to get your statement, wanted to get your reaction. Oh, you didn't know. I mean, let's say it for what it is. I mean, it's history, right? Yeah. Dia tak nak respon. Bagi dia, biarlah orang bercakap. Lepas tu banyak Tun Mahathir pun bercakap macam-macam. Sir, media needs your response. Sir, media because media memang menunggulah apa respon Perdana Menteri yang dikena ni kan. Dia kata, no, I'm not going to give any response. Masa tu media semua kejar kami lah. Where is the headline? We need the headline kan? We need the soundbite. Tapi itulah dia. Dia tak melatah. Dia akan berjumpa dengan media. Dia tak nak respon benda-benda macam tu. Bagi dia,
biarlah dia orang kata, kita buat kerja. Itu salah satu pesanan dia. Biarlah dia kata biar pi kat dia, kita buat kerja. Dia selalu pesan kat saya masa kalau saya highlight benda-benda macam ni pada dia lah. Kalau saya boleh follow up sikit, and maybe somebody else can answer. Nampak memang macam tu lah, dia fokus pada results, pada kerja dan bukan kepada all this bunyi-bunyi politik. Dan ini nampak macam is out of step with the current moment. Sebab politik sekarang ini tak boleh macam tu. Ataupun itu that's wisdom lah. I don't know if back then was the same. Tapi nampak macam sekarang, bukan apa yang you buat, tapi apa yang you boleh iklankan. Dan apa yang saya rasa sedikit suka melihat meraihkan legasi Pak Lah ini ialah for the first time KJ, it felt like, that's why I asked the last panel, it felt like he won, you know. I don't know if this is too much for me to say lah KJ, minta maaf kalau it's too much for me to say, but it felt like he won because at the end, walaupun kalau kita nak critical sikit, selepas beliau bersara jadi Perdana Menteri, orang pun tak apa layan dia. Tak ada siapa sangat yang sepaham saya ziarah ataupun kept in touch really. But when he passed, semua nak associated dengan dia. And I wonder if there is a certain redemption in that, dari segi legacy dia, that in the end his work actually spoke for itself, not when he was alive, tapi selepas pemergian dia. I don't know if that's too much for me. For me to say, I wondered if you share some sentiment juga seperti itu. Pak Lah sangat memaafkan musuh-musuh dia. Sebagaimana yang panelis sebelum ni pun dah cakap, akhir ucapan dia di UMNO Assembly tu, dia memaafkan Tan Sri Muhyiddin. Dia memaafkan semua orang. Jadi mungkin bila dia dah tak ada ni, mungkin ada kesedaran di kalangan-kalangan orang yang mungkin terasa guilty ataupun saya sendiri, Syaril, disebabkan Pak Lah punya perwatakan inilah, saya sendiri pun macam kita ni manusia, kita ada grudge dengan orang, kita ada marah dengan orang. I mean that's normal. But because of, we always say Nabi Muhammad ampunkan umat dia, Pak Lah maafkan musuh-musuh dia. Siapalah kita ni kalau kita ada bermusuhan dengan orang, kenapalah kita tak berbaik balik? Mungkin kalau kita tengok funeral tu ramai yang datang kan, mungkin ada rasa guilty ataupun rasa insaf, mungkinlah. Ya, Wallahualam. Tapi saya rasa yang paling, I think Pak Lah is a very passionate person. Okay, kita tengok dia cool, dia gentle. Kebanyakan orang akan mengingat Pak Lah sebagai gentleman, ya, seorang yang beramah. But actually, he's very passionate. Bila kita dekat dengan dia, you can feel his passionate, his passion. So ramai kalau dapat, sebab I think that's why he's a people's person. Itu yang bagi saya paling for me paling berharga lah, ya, orang akan mengingati beliau. Cuma a lot of his reform masa itu orang tak faham in a way that, because you see Pak Lah is a man of principle. Kalau kita dah setuju, okay, he won't micromanage. Dia bukan orang yang micromanage. So kalau kita dah setuju seperti principle, okay, so dalam keputusan, kalau keputusan mesyuarat, okay, ini adalah keputusan kita, okay, you implement. But dia tak akan bagi tahu macam mana you nak implement benda itu. So I think mula-mula itu, I think kita pun ada sebut ya, sometimes di civil servant pun tak tahu macam mana, what should we do? Yeah, because there's no 1, 2, 3 yang kita kena follow. Yeah, we agree, let's go. So there's a lot of interpretation yang tak ramai yang boleh agak apa yang Pak Lah nak ni. You see, so you need people who can deliver. You see, so I think that is something yang berlaku masa itulah. So I think a few things, Syaril, on reflection, apa yang kita sebutkan tadi yang saya nak tambah. Pertamanya balik kepada apa yang Wan S katalah, this is more on the human side, apa yang berlaku pada hari Rabu, pada hari pengkebumian tu. Kalau ikut naluri politik saya, ramai yang datang tu, I had some choice words lah. Did you didn't say anything? Right? No. Why? Because I ingatkan diri saya sebab pada Pak Lah. What would Pak Lah have wanted me to do? Yeah. Is not to act on my personal instinct. Kalau my personal instinct habis lah gitu. Ramai dah kena dah. I think Khalid and I
spoke about this, but saya ingatkan diri saya, what would Pak Lah do? And what Pak Lah would do was what I did on that day, which is to shake hands and hug, even though that was not what I wanted to do. Ya, sebab saya ingatkan diri saya kepada the man, dan bukan kepada kita punya own instinct. Dan sebenarnya ini sangat pengajaran bagi kita lah, because Pak Lah is not just about having a clear mind to do things, but a calm heart. Always people ask me, what is it about Pak Lah? It's a calm heart. Dia selalu buat keputusan dengan jiwa yang tenang. Kalau kita buat keputusan dengan jiwa yang bergelora ni, then the world will go to bits lah. So he had a clear heart. But coming back to the reform, Syaril, I wanted to just focus beberapa yang Syaril kata tadi, yang jadi, yang tak jadi, dan juga sambut apa yang Teo kata tadi. Okay, kita tengok antara tiga reform yang besar yang pada waktu itu ada banyak tentangan daripada dalaman, termasuk dalaman UMNO. Contoh pertamanya, memulihkan badan kehakiman. Satu pengiktirafan diberi kepada Tun Saleh Abbas dan beberapa lagi hakim yang telah dibuang pada tahun 80-an, krisis perlembagaan. Pembayaran ex gratia dibuat kepada hakim-hakim ini yang dinafikan pencen mereka sebab dibuang oleh tribunal yang ditubuhkan oleh pentadbiran Tun Mahathir. Ramai termasuk Tun Mahathir yang marah, kata why must you do this? Kenapa nak kena iktiraf Tun Saleh Abbas dan juga hakim-hakim yang lain? But the point was justice for Pak Lah. Orang tak faham benda tu. Sekarang ni orang faham, sekarang ni orang terima. Tapi pada waktu itu ramai yang kata apa benda ni. Lepas tu dia kata tak cukup dengan itu. Dia nak buat Suruhanjaya Pelantikan Hakim, Judicial Appointments Commission. Sebab waktu itu hanya seorang saja Perdana Menteri bawa nama kepada Yang di-Pertuan Agong, berkenaan Yang di-Pertuan Agong untuk lantik Ketua Hakim Negara. No, we decided to do Judicial Appointments Commission supaya nama itu yang diberi kepada Perdana Menteri, beberapa nama untuk dibawa kepada Yang di-Pertuan Agong supaya berkenaan siapa yang dilantik sebagai Ketua Hakim Negara. Sampai menjadi polemik hari ini. Perdana Menteri hari ini Datuk Seri Anwar kata nak memperkukuhkan lagi the Judicial Appointments Commission. Ketua Hakim Negara hari ini pun kata PM should not be part of the Judicial Appointment. So again, ahead of his time. Ni usaha untuk mencegah rasuah, SPRM. Saya masih ingat, selain daripada SPRM, Pak Lah yang pertama yang mengarahkan kabinet untuk mengisytiharkan harta mereka secara terbuka. Benda tu tak jadi. Again, coming back to what succeeded and kekangan, saya masih lagi ingat. I won't mention the minister, but I know you. I know you very well. In the cabinet meeting, saya tak terlibat dalam mesyuarat kabinet dan sebagainya, tapi di relate to me by somebody else in cabinet. Dia kata kalau Pak Lah arahkan kita untuk isytiharkan harta secara terbuka kepada awam, public declaration of assets, I will resign as minister. To that extent. Sedangkan hari ini tak ada masalah pun. This cabinet has not declared their assets, but even before this, they declared their assets. So that was the kind of pushback that he faced. IPCMC tak jadi, tetapi Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan, EAIC. So sometimes Pak Lah said, okay, we can't get the full reform, we go for something at least is better than nothing. Tapi point Teo, coming back to reflection, honest reflection, apa yang Pak Lah expects from a session macam ini, mungkin satu benda yang saya nampak Datuk Seri Najib buat yang berkesan, mungkin dia belajar daripada zaman Pak Lah, adalah he had pemandu as the delivery unit. Pak Lah didn't have that. Mungkin Pak Lah sebagai seorang PTD officer, dia percaya kepada the government administration as is to deliver the reforms. Sedangkan reform tu terlalu alien pada waktu itu, orang pun tak faham. So when Najib came in, especially for ETP, he set up this pemandu yang boleh deliver. Sebab dia nampak mungkin zaman Pak Lah, idea tu dia ada disconnect sikit dengan the implementation. Tapi KJ, Pak Lah masa tu dia set up pemudah. Pemudah, yes, for government efficiency. For government efficiency. Dan juga untuk pembangunan koridor. Pemudah, dia nak cut all the red tapes. Yes. So yang tu memang kita nampak banyak kejayaan selepas pemudah ditubuhkan. I wanted to add on something that macam terlupa kejap. Tapi okay, bila coming back to apa yang Syaril cakap lah, maknanya was it easy to do transformation? Bagaimana tentangan? Macam Wan cakap, tak mudah. I mean, Pak Lah cuba melakukan transformasi. That was something that from pentadbiran yang
telah terlalu lama sebelumnya, and transformation was not really part of it. It has been a tradition for the longest time kan. Jadi it was not easy. Tapi satu keadaan tanggungjawab kami antaranya ialah he has, macam Wan sebut, signature transformation that he wants to do. Our job is to help plan on the policy side, on the communication side, dan kita ni bersemangat lah being pegawai muda kan. Tapi satu benda, dan dengan tentangan yang besar, kita pun tak happy lah, because we know that is something that should be done. It's for the good of the country, it's for the good of the people. Kenapa ditentang? Tetapi Pak Lah being Pak Lah, and that was his signature transformation. Dia orangnya satu, of course, sangat tenang, sangat sabar. That's why dia boleh hadapi apa jua tentangan, dan dia tak melompat, dia tak melenting, dia tak memberontak. Malah saya rasa Pak Lah sebagai PM waktu tu juga terkenal sebagai seorang individu yang sangat tinggi kemahuan untuk buat engagementnya. Dia pergi, dia explain, dia cuba yakinkan to all the different people, to all the different sectors. Maknanya kalau dia nak buat transformasi pada polis contohnya, the amount of engagement yang dibuat kepada polis supaya polis faham, ya, dan the amount of engagement yang dibuat pada sesiapa saja, all the stakeholders, was sangat tinggi. Sometimes perhaps kami melihat it would be easier kalau dia ada kuku besinya in driving the transformation. Do you wish that he was not so nice? Especially during those days, Chief, during those days, sebab at the end of the day kita nak melihat hasil kan. His kebaikan, kesabaran, ketenangan dan sifatnya yang mementingkan mesyuarah tu, sometimes kami orang muda lihat alahai melambatkan transformasi yang sepatutnya berlaku. Tapi itulah Pak Lah. Sebenarnya ada beberapa occasion yang saya pernah nampak dia marah. Kita jarang nak nampak dia marah. Tapi kalau dia marah, memang kita kejut perut. So ada satu front page on daily Malay paper, menggesa yoga diharamkan. Yoga is ni kan, banyak pihak kata yoga kena haram sebab they do the mantra sembah, and all that. Sembah matahari semua. Tapi Pak Lah dia marah benda ni. Dia kata apa benda yang kecil macam ni nak dibesarkan and became a front page. So dia suruh saya call the chief editor of that newspaper. Dia marah lah Datuk tu. Lepas tu dia kata okay, you call bernama, let me give one statement, yang dia terus cantas terus. Lepas tu dia bagi statement, there's no such yoga haram whatever. Dia terus bagi statement dan terus habis dah. Tak ada lagi discussion on that kind of racial sentiment. Tio sebagai seorang non-Malay, non-Muslim, cerita ni dia menggambarkan Pak Lah, pendekatan Pak Lah yang moderate, yang sangat-sangat sifat terbuka. Personal recollection, memang Pak Lah macam tu, very consistent. Dia tak baik, dia saya kata kita boleh jadi saksi, ramai boleh jadi saksi, ya. Dia tak pernah play to the gallery. Betul. Okay, dia pergi, dia jumpa kalau komuniti Melayu, dia cakap tentang Islam, tentang kenapa kita kena menghayati nilai-nilai yang baik, dan kita kena berusaha, dan dia akan cakap tentang perpaduan. Kalau dia pergi ke program, Chinese program, ataupun Indian program, ataupun non-Malays program, dia akan sebut tentang perpaduan. I remember yang masa Pak Lah, but message is not different lah. It's not different. You see, masa Pak Lah perkenalkan Islam Hadari, okay, MCA agak macam mana kita nak as a BN party untuk menerangkan kepada kita punya pengundi kan, okay, tentang Islam Hadari ini. Okay, so saya masih ingat lagi Datuk Seri Ong Kating, Presiden MCA telah minta Pak Lah untuk datang untuk terangkan kepada MP dan adun MCA. Okay, so mereka buat satu retreat, so jemput Pak Lah naik. So yang itu close door, tak ada media, tak ada apa-apa. So saya ikut. So dia akan cerita tentang apa intipati Islam Hadari, kenapa dia nak perkenalkan Islam Hadari, as you mention, tentang isu tentang Islamofobia. Okay, tapi apa yang beliau nak tunjukkan bahawa Islam ini is for all. Okay, so walaupun saya seorang non-Muslim, okay, dan saya bekerja okay, dekat 10 tahun, okay, saya faham apa yang beliau betul-betul niatkan. Dia punya niat, okay, Islam itu ialah untuk all, for all. Okay, so and he achieved a lot, okay, melalui Islam Hadari in his foreign policy. Orang tak nampak sebab masa itu dia dah PM. Tapi bila dia pergi ke luar negara, dia cerita tentang Islam Hadari, all the countries accepted.
Cuma bila kita balik ke sini, itu yang dia punya apa tu, unfortunately lah saya nak kata, ataupun sadly, dia dipermainkan sebab politik. Okay, so that for me is a frustration as a non-Muslim. Tapi I know how Pak Lah, okay, he's a practitioner, okay, as a Muslim faith, and he's fair, and that's what he wants. You know, saya just dengar apa yang sahabat-sahabat kita memperingati tentang zaman Pak Lah ni. Kalau berlaku hari ni, banyak isu 3R sekarang ni, kecoh tentang bendera lah, macam-macam. I found that Pak Lah, dia tak play to the gallery, tapi dia cepat untuk tutupkan isu. Because dia sangat sensitif dengan, dia seorang yang warak, dia seorang yang ada pengetahuan agama yang sangat mendalam, tapi dia seorang yang juga moderate, that has friends from all walks of life. Dan he was very instinctive bila ada 3R. Dia tak tutup dalam erti kata dengan kuku besi, laporan polis dan sebagainya. He would take the leadership. He would go out there and make a statement saying this is a non-issue. Dan banyak kali konservatif Melayu tak berapa suka, ada juga yang liberal yang tak suka, because almost fatherly lah, kata this is not, this is not us. Ini bukan kita sebagai orang Malaysia, kita tak cakap, tak maki orang lain, tak question orang lain. It was that fatherly, steady hand that I think many people miss. I want to try and be sedikit seimbang seperti mana hasrat KJ awal tadi, and to reflect the character of the man. Tapi sebelum saya ke situ, saya nak respon sikit pada apa yang KJ sebut tadi bila KJ tanya Abang Izzat sama ada you wish Pak Lah was more more decisive lah, ataupun lebih keras. Saya punya respon KJ, kalau boleh saya bagi respon, ialah you have to take the man as a whole. Everything you loved about him, because he was kind, because he was grounded, it comes with this part also lah, which is where he's maybe a bit too compassionate. Jadi kalau kita nak mengadili seseorang tu, kena tengok secara keseluruhan. You can't get the good without some of this maybe shortcomings. Can't be selective. Okay, let's talk about the shortcomings. Okay. A bit more openly kan. Tadi kita sebut tentang beberapa reform yang mungkin tak kesampaian. Kita sebut sedikit sebanyak, mungkin tentangan yang agak keras dan sebagainya. Ada juga kritikan-kritikan tertentu lah. Misalnya dari segi pentadbiran beliau sendiri, dan KJ sendiri mungkin ada dalam antara kritikan itu, tingkat 4 dan sebagainya. Apa yang boleh anda bertiga ceritakan, mungkin KJ sendiri nak sebut tentang mitos tersebut, bagaimana ia telah berjaya digembar-gemburkan sebagai satu legenda yang sampai ke hari ni there's this label and nobody really understood what it was, but dia macam satu bayang-bayang lah yang membayangi the administration. Saya rasa sebab kami muda masa tu, to get the ears of the Prime Minister with these young chicos, mungkin ramai yang tak suka. Kami pegawai media, banyak isu yang kita nak kena terus pergi kepada Pak Lah untuk highlight kan. Jadi ramai yang tak berapa suka bila macam contohnya bila kita nak pergi satu tempat ke satu tempat, satu event ke satu event, kadang-kadang kita tumpang lah, ataupun tak ada masa nak brief dia. Ada sekali dua lah, bukan selalu, yang saya terpaksa naik dalam kereta dia untuk brief dia dalam kereta, sebab dia ada hanya 10 minit untuk saya brief dia, sebab nanti dia akan sampai kat event tu, dia ada international media yang dia nak kena jumpa. So bila sebagai seorang muda yang keluar daripada kereta Perdana Menteri, satu tanggapan yang tak baik, tak elok. Kenapa ada pegawai muda ni yang naik bersama dengan Perdana Menteri pada masa tu? Tapi dalam masa tu saya tak fikir pun benda-benda macam tu. Kita tak fikir benda tu sebab kita fikir kita nak buat kerja and he needs to face the media. Itu mungkinlah kekurangan bagi kami jugalah, yang we are not that sensitive. Ada sekali tu dalam satu meeting di Bank Negara, one of the big meetings with the governor itself, and then he called me. Masa tu saya duduk ujung, takutlah dengan all the big guns of Bank Negara. Saya duduk ujung, and then dia panggil saya. Saya pun pergilah, ingatkan ada benda urgent, so dia pass me a note.
And I still kept that note. Note tu sebenarnya dia nak suruh Aunty Jean sediakan bubur untuk dia sebab dia ada sedikit sore throat. So the note itself to say, but people look at me kata apa ni dapat satu note from the Prime Minister. And they don't like that. Tingkat 4 Actually it's just we are just so mungkinlah pada masa tu kami ni terlalu idealistik, kami terlalu muda, kami tak sensitif benda-benda macam tu. Patutnya kami lebih sensitif lah. And to be fair, pentadbiran Pak Lah, pentadbiran pertama ada media sosial. Bukan media sosial, Twitter dan sebagainya. Blog. That was the first time. Yes. So you guys were the pioneer of managing media baru. Yes. To be fair, but anyway, any other media blogger tu memang macam-macam, dia orang tulis pasal tingkat 4. Tapi mungkin pada masa tu kita tak menjawab ataupun kita rasa benda tu tak perlu dijawab. Mungkin kita patut jawab persepsi, mungkin. Tapi time tu kita tak tahu macam mana. Betul. Kita tak tahu. Sebagaimana Datuk Kamal dengan Datuk Zaki selalu cakap, maybe we are too naive or we should have killed the perception at that time. KJ punya perception at that time, tapi sebab kami hanya untuk serve. Kami hanya untuk berkhidmat. Kami bukan kat situ untuk whatever projects, whatever kan. Tak ada pun, kami tak tahu pun. Kami hanya untuk berkhidmat je masa tu. Maybe if I could tambah sikit, it's also about style Pak Lah lah, keterbukaan Pak Lah. Maybe Perdana Menteri sebelumnya tak suka di brief secara ringkas dan simple in public. Jadi it was not a norm. Tetapi dan kebetulan tingkat 4 ni, kami yang di bahagian dasar dan komunikasi ni, kita follow Pak Lah to every events. But typical press secretaries, pegawai khas media, kamilah yang ikut Pak Lah. And sometimes when it comes to policy events, policy special officer would follow. And ni dan ni lah muka-muka tingkat 4 yang rata-rata pada usia 20-an dan 30-an waktu tu. And it was not a norm untuk Perdana Menteri dilihat berbisik-bisik dan berbincang. Tetapi saya nak come back to soalan Syahril tadi, atau apa yang Syahril sebutkan, whether it's a myth, tu first and foremost saya memang nak cakap it is a myth. Kenapa saya nak tekankan it is a myth? Sebab saya rasa personally, saya pun ada banyak kali frustration sebab apa yang disampaikan, sebab Pak Lah is a man of his own. Dia dengar pandangan semua orang, bukan mana-mana pihak. Dia dengar pandangan semua orang. Dan selepas tu dia akan buat keputusan. Macam yang KJ sebutkan di first session tadi, dia mention kan, don't be, I hear you, but don't be stubborn. Kami sometimes can be stubborn. Bukan kenapa? We believe in what we believe kan. Tapi bila kita brief, and Pak Lah will make his decision, will make up his mind on his own. Jadi ada banyak pun frustration, bukan kerana kami yang mencadang, kami yang mentadbir, kami yang jadi Perdana Menteri or any specific individuals on tingkat 4. No. We have our own frustration. And at the end of the day, agendanya, ideanya, aspek-aspek yang ingin di-champion came from Pak Lah. Our job, policy developer kan, communication developer. And dan tak bermakna bila kami develop dan kami brief balik Pak Lah, diikut pun. We had our fair series of frustrations. Sebab Pak Lah for sure is a man of his own. And one thing yang I nampak tentang tu juga, Chief, is because he's so close to his creator. I hear from everyone, if I need guidance, it will be from him, not from anyone else. That's what I can see personally. If I'm lost, I need guidance, it will not be from you guys. But I hear you guys. My guidance is up there. Itu yang saya nampak tentang Pak Lah. Betul. Because kalau apa-apa yang bila dia Pak Lah keletihan apapun, kalau dah sampai waktu untuk solat, memang dia solat. Dia kena solat dulu. So kita kena tunggu. But that is the best time. Sebab bila dia lepas dia solat, he's a freshman. A lot of times you can brief him better and he can make better decision at that time. Okay, so we have to wait. Okay, so kerja dengan dia memang kena ada. Dia selalu solat istikharah. Bila kadang-kadang kami nak mendapat jawapan dia kata, okay, let me solat. We know that he's going to do solat istikharah. Tapi kadang-kadang dalam tugasan nak cepat, decision has to be fast. Itu some of the frustration. Tapi kami tak boleh cakap apa dia nak solat istikharah kan. Tapi about the social media masa tu kan, a lot of blogs I think kami pun ada bincang how do we macam mana kita nak debunk dan sebagainya. Tapi bila kita bincang kita tak ada kata-kata yang kasar nak lawan balik. Okay, because we want, because kalau nak lawan dengan facts, tak ada orang nak dengar. Because it's not interesting.
Betul. Okay, fourth floor ni memang is a myth. Fourth boys. Fourth floor itu memang wujud. Dan bila saya cakap dengan orang luar, saya kata fourth floor itu memang powerful because that is the cabinet room. The cabinet makes the decision. Tingkat 4. Cabinet room. But maybe from my perspective, Syaril, satu lagi adalah easy target lah. Benda ni semua tercetus, sorry to say lah, sebab apa Tun Mahathir juga, he created this myth also. And bila saya reflect balik, it's exactly apa yang Izzat kata tadi. Sebab Pak Lah was actually his own man. Bila Tun lantik Pak Lah, saya rasa Tun rasa Pak Lah ni akan jadi Yes man. I don't want to say yes man, but a client successor lah. Maknanya kalau saya suruh buat, yang saya dah setuju buat dulu, teruskan. Tetapi ada beberapa projek yang kita boleh sebut, Jambatan Bengkok sebagai contoh, what happened to Proton dan sebagainya. There's nothing to do with us. Itu keputusan Pak Lah setelah dibincang. Jabatan Bengkok sebagai contoh, Tan Sri Gani Patail, Attorney General, yang brief Jemaah Menteri yang kata ini akan ada masalah dengan negara jiran kita sebab akan melanggar perjanjian yang membina tambak Johor. That's why the cabinet decided. Tetapi ialah Tun Mahathir tak puas hati, had to train his guns on someone, and it became us. For the record, selepas saya kahwin dengan Nuri, saya berhenti di Pejabat Timbalan Perdana Menteri. I had enough of this thing, so I told him I'm going to go away. I came back sebab waktu Pak Lah dilantik jadi Perdana Menteri. Tapi saya balik dengan syarat, saya bagi tahu kepada Pak Lah, saya kata, Baba, saya datang just temporarily, just to set up the team. Laki Kamal semua ada di bawah kepimpinan Datuk Tajuddin. Then I'm out and I left. Tetapi macam biasalah, sebab orang tak puas hati, Pak Lah tak ikut cakap ataupun tak buat keputusan yang dia harap dia nak buat, then blame itu pergi kepada kita semua. Dan seperti mana yang saya sebut kepada Tun Mahathir waktu kita wawancara Tun Mahathir, kalau kesalahan itu sangat besar, kalau betul lah semua tuduhan itu, kenapa sampai ke hari ini, sampai ke hari yang terakhir Pak Lah berada di atas bumi ini? Beliau adalah satu-satunya Perdana Menteri yang tak pernah diheret ke mahkamah, yang tak pernah dituduh di mahkamah, yang tak pernah disiasat oleh mana-mana agensi. Sedangkan bila dia dah turun tu, ada banyak masa yang mana orang yang tak suka pada dia jadi Perdana Menteri, tapi tak pernah kena pun. And of course none of us kena. So bagi saya, rekod itu membicara sesuatu. Bagi saya lah, that's how I feel. And macam dia orang kata, saya setuju. He is very much his own man. Nampak macam lembut, nampak macam bermusyawarah, tapi dia akan buat keputusan di sini. Maybe kita break sebelum kita conclude the segment. Yeah, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selamat kembali ke episod khas KS mengenang jasa dan juga kerjaya almarhum Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi, Perdana Menteri kelima Malaysia. Ini segmen yang terakhir, dah hampir 2 jam setengah. Kita mungkin nak wrap up dengan beberapa refleksi terakhir. Syaril, mungkin tadi kita nak sambung sedikit tentang bakat ataupun talent. GLC transformation bukan hanya transformasi kepada institusi GLC, syarikat yang berkaitan kerajaan, tetapi juga usaha Pak Lah untuk mengenegahkan bakat-bakat pengurusan baru
nama-nama seperti Azman Mokhtar dan juga rakan-rakan yang seangkatan dengan beliau, Syaril Reza Rizwan, Abdul Rahman Ahmad dan sebagainya mungkin tidak dikenali oleh orang ramai sebelum itu. Tetapi dengan GLC Transformation yang dibantu, yang dilaksanakan juga oleh Tan Sri Nur Muhammad Yaakob, this became Malay and Malaysian corporate talents that really thrived during the time of Pak Lah, which led to, amongst other things, this nama bapa pembangunan modal insan, bukan hanya dari segi kerohanian, bukan hanya dari segi pembangunan pendidikan, latihan, peluang beasiswa dan sebagainya, tetapi really to focus on talent development. So that's one. Secondly, yang saya nak juga tambah adalah benda yang mungkin terlepas pandang. There's so many things that we want to mention, but things which are still relevant until today. Saya masih ingat penubuhan Halal Development Corporation. It was an extension of Islam Hadari, sebab Pak Lah ingat apa yang kita boleh buat daripada Islam Hadari yang boleh ada impak kepada ekonomi, that will leverage on Malaysia's position. We were already successful in Islamic banking, but more than that, for the Islamic halal market. Dan benda yang pada waktu itu mungkin orang pun tak faham, macam mana orang kata tadi, orang tak faham, Bioeconomy Development Corporation, life sciences. Again, why Pak Lah was interested in bioeconomy, life sciences, not so much the genomics end of it, but because of pertanian. He saw pertanian and he saw what is the technology behind this, and that's how the genesis of the Bioeconomy Development Corporation came about. So yeah, some initial reflections on that. Kalau saya boleh tambah KJ, saya rasa Pak Lah punya legacy, as I reflect, dia menambah kepada menu Malaysia. Apa yang wujud mungkin sebelum Pak Lah adalah very single-minded, physical, development oriented Prime Minister lah, itu Datuk Seri Dr. Mahathir, KLCC dan sebagainya, airport. Datang Pak Lah, dia mempelbagaikan option yang ada kepada ekonomi Malaysia. Modal insan, halal ekonomi, TVET, keterjaminan makanan, being more equitable, wilayah dan sebagainya, koridor dan sebagainya. I think in that 6 years, he opened up this menu that all successive prime ministers have picked from. So when you talk about being a consequential prime minister, KJ, Pak Lah punya consequence is this. If you, on economy lah, on hal lain kita dah bincang, but on economy, he opened up the aperture. If I can be a bit more English, opened up the aperture for all successive PMs and administrations to use. Dan sebagai anekdot, tadi Teo sebut antara perkataan Pak Lah adalah equitable distribution kan. Ya, saya masih ingat. Tapi salah satu lagi phrase yang sentiasa diguna oleh Pak Lah, dua lah, adalah peluang yang bermutu, quality opportunities. Dia bukan hanya soal education, tetapi quality education. Pendidikan itu bukan hanya accessible, tetapi ada quality yang tinggi. Dan juga kesihatan ataupun perkhidmatan kesihatan yang berkualiti. Pak Lah telah menubuhkan Institut Kanser Negara ataupun IKN, terutamanya sebab mengingati apa yang telah dilalui oleh isteri beliau, Tun Endon Mahmud, dan IKN sekarang ini memberi rawatan kanser yang accessible, yang berkualiti kepada rakyat, terutamanya untuk orang miskin, orang luar bandar dan sebagainya. Dan on your menu ni, Pak Lah menambah menu kejayaan negara kita. I always remember dia suka this one phrase yang saya nak cuba olah. Dia selalu kata tokok tambah. Sebagai pemimpin kita kena tambah nilai dan tokok tambah. Bukannya kita nak meruntuhkan legacy orang sebelum kita, tapi kita tokok tambah. Dan it took me a long time to understand. Dan dia punya slogan dia, cemerlang, gemilang, terbilang, sebenarnya soal tokok tambah. Not to destroy the one that came before you. Dia bukan sengaja nak cancel projek Tun Mahathir dan sebagainya, tetapi dia rasa pada waktu itu mungkin tak sesuai. Tetapi dia cuba tokok tambah. Dan dia selalu ingatkan saya, Syaril, like cemerlang, gemilang, terbilang is the 3 steps of success. You excellent dulu, lepas tu you have distinction, lepas tu you shine, lepas tu you glory lah. Dan he always told me, especially towards the end of his career sebagai kejaya sebagai Perdana Menteri, dia selalu kata, kalau pengganti saya, dan he said Najib, kalau Najib menjadi Perdana Menteri yang lebih baik daripada saya berjaya sebagai Perdana Menteri, I would have succeeded. He said, I always want
saya selalu mahu supaya orang yang datang selepas saya tokok tambah dan menjadi lebih baik daripada saya. That's why he was a father figure. Sebab hanya bapa yang akan cakap macam tu pasal anak dia, orang lain tak cakap. And that's why also he could retire in peace. He never want to meddle again. He never wants to come back. He never want to interfere. He doesn't feel the need to intervene. When he retires, when we visited him, he's always a happy man. Tak pernah nampak langsung walaupun pergolakan berlaku, apa sahaja isu yang berbangkit, that he feels that he wants to come back and lend his opinion. Tak ada. I mean, kadang-kadang kami sajalah bila datang menziarah cucuk dia, cucuk kan, Pak Lah tu, you know. Tapi the man that he has always been, senyum dan tak sometimes tak respon pun. He was happily a retired man. He memang tak ada keperluan langsung untuk beliau rasa for me to intervene, and beliau juga percaya without his intervention it will be better for everyone, for him, for the country, for the man in power, for the people, which has always been something in his mind. Cuma nak tambah sikit, I know sebelum dementia took away his faculty to think, sebelum dementia itu telah memberi kesan kepada pemikiran Pak Lah, he did dia pernah jumpa dengan pengganti, especially Datuk Seri Najib, tetapi all he would say is that whatever pandangan dan pendapat saya ada is private counsel, dan dia tak akan cerita pun apa yang dia cakap, tapi dia kata dia adalah pandangan-pandangan dia, tetapi dia buat secara private saya. Ya, true. Ya, betul. Because masa itu saya masih berkhidmat dengan beliau until 2013 kan. So jadi ada masanya kalau beliau ada apa-apa nak maklum, nak share dengan Datuk Seri Najib, memang dia akan pergi private saja. Dia tak akan kata kepada media, kata saya dah jumpa, saya dah bagi nasihat, tak ada. Memang tak ada. Akan very private. KJ, boleh kita pergi ke tahun ataupun minggu, bulan-bulan terakhir beliau sebagai Perdana Menteri, dan mungkin membawa kepada macam Izzat sebut tadi, tahun-tahun selepas jadi Perdana Menteri. I think that's banyak refleksi tentang the character of the man you can see in that just the year before and maybe a couple years after kan. KJ tadi sedikit menjelaskan bahawa ada perasaan mungkin dari kalangan KJ sendiri dan penyokong-penyokong kuat bahawa beliau tidak dilayan seperti mana yang sepatutnya, terutamanya selepas pilihan raya 2008 dan selepas dia berhenti jadi PM. Saya tak nak soal yang khusus KJ, tapi mungkin KJ sendiri boleh respon terlebih dahulu. How did Pak Lah sendiri react to that? Tak ada langsung, tak ada rasa terkilan, marah, langsung tak ada? Tak pastilah sama ada dalam hati beliau dia rasa sedih ataupun marah, tapi dia tak pernah tunjuk lah. Terutamanya yang paling lantang pada masa itu selain daripada Tun Mahathir adalah Tan Sri Mahyudin, yang jelas minta supaya Pak Lah letak jawatan. And he was a sitting minister. Dia Menteri Perdagangan Antarabangsa dan juga Industri pada waktu itu, MITI, made the speech in Singapore. And Pak Lah, he was okay with it. He said tak apalah, itu pandangan dia, saya tak ada masalah. Desakan itu sangat berat. Saya rasa bertalu-talu setiap hari desakan daripada dalaman, terutamanya untuk dia letak jawatan. Kita berhadapan dengan pemilihan parti. That was the marker lah. Sebab ramai yang kata kalau dia tak letak jawatan, then akan ada challenge lah di pemilihan UMNO. Saya akan cakap satu benda dah. Saya tahu yang Datuk Seri Najib, dia dalam keadaan yang tersepit. I will not say that he was not personally satisfied with the way it was going, sebab dia akan beruntung keinginan desakan untuk letak jawatan ni berlaku. Dan saya tahu beberapa operator Datuk Seri Najib memang menambah kepada desakan ini. But one thing is dari segi decorum dia, right until the end, walaupun apa yang berlaku di bawah cerita lain lah, tetapi Datuk Seri Najib
was respectful of Pak Lah all the way. And it was not easy sebab Mahathir goding him, Mahidin goding him, operator dia sendiri buat gerakan di bawah untuk jatuhkan Pak Lah dan sebagainya. But he maintained a dignified relationship dengan Pak Lah. And of course, apa yang berlaku menguntungkan dia in the end, tetapi we appreciate that dia tak pernah humiliate Pak Lah ataupun embarrass Pak Lah like that. Pergi kepada pemilihan parti, apa yang saya ingatlah, macam tadi Tan Sri Anwar sebut ataupun Datuk Tajudin sebut, kalau lawan mungkin boleh menang sebab incumbent president, incumbent prime minister boleh menang. That was the consideration. Ramai di keliling Pak Lah kata you must pertahankan. Kalau Najib challenge pun dalam pemilihan kita lawan dan kita Pak Lah akan menang dan kekal jadi presiden dan Perdana Menteri walaupun keputusan pilihan raya buruk dari segi compare dengan tahun 2004. Buruk pun kalau dari segi konteks hari ni, that's still the best result since then. Pak Lah still has the best result. His worst result was still the best result since then of all the prime ministers that have come after him. I think kalau hari ni kita bagi option kepada UMNO 140 kursi, we'll take it in the heartbeat. Tapi pada waktu itu 140 tak cukup, kena letak jawatan sebagai presiden. Hari ni saya ada 140, wow. Dan saya masih ingat Pak Lah kata tak apalah, biar saya fikir apa masa depan politik saya dan juga parti. Then there was one morning, saya masih lagi ingat, saya awal pagi saya jumpa dia. Dia nak pergi mana? Pergi mesyuarat Jemaah Menteri kalau tak silap saya. And then I didn't ask. Dia kata, I want to tell you something. So saya cakap okay. Dan dia kata, saya dah buat keputusan about sama ada saya nak teruskan sebagai Perdana Menteri Presiden UMNO ataupun tidak. So I asked what is it. I didn't influence it. Ask Baba apa keputusan. Dia kata, I've decided to step down. Dan saya kata, kenapa Baba buat keputusan untuk tidak lawan? Dia kata macam disebutkan tadilah oleh Tan Sri Anwar. Dia kata, ya, kalau saya lawan, mungkin saya boleh menang. Tapi apa makna saya menang sekiranya parti, kerajaan sudah berpecah dan negara dalam keadaan yang tidak menentu. So that was it, and I said okay, that's your call. Any additional reflection? Maybe Pak Lah, I think Pak Lah pernah sebut, dia sebut salah satu sebab pertama kenapa beliau berundur itu sebab Datuk Najib pengganti dia. Buat apa dia nak lawan dengan pengganti dia? Satu ialah parti. Okey, tapi apa makna lawan dengan pengganti? Kalau dia menang pun dia kena cari pengganti baru pula. Okey. So sebab kalau orang lain yang challenge, dia akan lawan. Okey, Pak Lah pernah sebut, saya masih ingat lagi pada sebut itu. Sebab Datuk Najib pengganti dia, dan bila Datuk Najib kata dah bersedia, dia akan handover. Tak perlu lawan. So sebab dia nak parti yang bersatu. Kalau dia menang, kalau Pak Lah menang, dia kata kalau Pak Lah menang, ialah saya hilang pengganti. Kalau Datuk Seri Najib menang, parti akan berpecah. Sebab masa kempen itu bermacam-macam akan keluar. Bos. Okay, so itu yang Pak Lah pertimbangan yang Pak Lah memang paling concern ialah bila parti berpecah. He didn't want that to repeat. Yeah. Dia pernah tegur saya lah sebab saya bukan meluahkan rasa kecewa sedikit sebab dia sanggup menyerahkan kan. Dia marah saya, dia cakap, because I told him, sir, the party don't love you as much as you love the party. So dia marah saya dengan jari dia tunjuk macam ni. Dia kata, when you serve or something like that, it's not about yourself. So sampai hari ni, itulah saya teringat yang tu yang dia buat kat saya, dia marah saya. Itulah cinta dia pada parti, cinta dia pada negara. Dan dia sanggup. Tapi sebab masa tu kita rasa kecewa lah sebab orang buat dia macam tu. Kita macam marah pun ada juga, kenapa you don't fight, So itulah
He's just some last reflection is that he's just a selfless man lah. Whatever that he does, of course he has his own plan, things that he wants to drive, things that he wants to do and achieve. Tetapi at the end of the day, he realized that it's not about himself. He's there because of the party, he's there because of the people. Jadi faktor-faktor ni merupakan elemen yang sangat penting untuk beliau. It's never about apa yang dia nak, tetapi apa pihak-pihak yang diwakilinya nak. And kalau keadaan berubah, i.e. apa yang dia nak bercanggah dengan apa orang di sekelilingnya nak, the party and the people nak, he has no qualms to follow. Because he's a man that realised that his being there adalah bukan kerana dirinya, bukan untuk mencapai matlamat pribadi, objektif pribadi, but it's really because of the people that he has, like I said lah, memang sentiasa berada di fikirannya. So yeah. Ya, berkali-kali dalam semua respon kedua-dua panel balik kepada tema yang sama, iaitu kebesaran jiwa dia. Dari segi dia selfless, dia tak kejar cita-cita duniawi. Dan kalau saya ada sekelumit pun sifat-sifat tu saya dah happy lah, insyaAllah. Interestingly, Syaril, we didn't really appreciate those qualities. I mean, I personally, I wouldn't represent anyone else. I don't really appreciate those qualities when I was working for him until the end. Tapi di usia-usia dah semakin tua dan melihat perkembangan politik negara selepas-lepas Pak Lah, then I realised he was really a gift from God lah to the nation. You know, there's this truism kan KJ, all political careers end in failure. Sama ada you get kicked out, sama ada you lose an election, or you get sacked from your party. But I think Pak Lah punya ending, maybe at the end of his political career orang nampak macam tak berjaya, but at the end of his life, saya ulang balik lah, I think he won. And won ni bukan apa, dari segi kita reflect balik kepada jasa pada negara, pada parti, pada politik, it's undeniable. It was great. And dari segi itu kerjaya dia sangat berjaya, insyaAllah. Ramai yang selalu sebut pada saya sejarah akan mengadili Pak Lah dengan lebih baik daripada hari-hari terakhir beliau sebagai Perdana Menteri, terutamanya mereka yang nak jatuhkan dia. Dan pada hari Selasa yang lepas, pada hari pengkemudian, saya dapat melihat sedikit kebenaran daripada kata-kata itu. Saya rasa tak boleh nak kata semualah, tetapi saya rasa kebanyakan kata-kata tentang Pak Lah pada hari beliau meninggal dunia dan pada hari pengkemudian dan juga hari-hari selepas itu adalah benda yang baik. Dan sebagai orang politik susah kita nak dapat pemergian seperti itu. Susah kita nak dapat pemergian seperti itu Syaril. Dan saya nak cerita sikit lah tentang pengkebumian tu. Saya masa Pak Lah meninggal tu, lepas sejam lebih, saya minta panduan daripada abang ipar saya, Tan Sri Kamal, daripada Aunty Jin, daripada Nori, apa yang perlu dibuat, sebab saya tahu mereka telah dalam keadaan sedang kabung. Jadi saya cuba uruskan dengan beberapa sahabat-sahabat yang lain. Dan pada malam itu, bahagian istiadat Jabatan Perdana Menteri mengesahkan bahawa akan ada istiadat pengkebumian negara, state funeral. Dan pilihan diberi pada saya sebagai wakil waris Pak Lah untuk sesi penghormatan terakhir. Adakah keluarga mahu supaya ada dua sesi? Satu sesi untuk orang kenamaan dan satu sesi lagi untuk orang awam biasa. Dan saya buat keputusan supaya tidak ada pengasingan. Dan ada satu gambar yang tular seorang pakcik, Ustaz Zain kalau tak silap saya, yang membaca doa dengan baju Melayu dan kain plekat yang biasa. Sebelah kumpulan kenamaan yang memakai baju hitam. Dan gambar itu viral sebab mereka kata kalau ada doa yang sampai, InsyaAllah semua doa sampai dan dimakbulkan. Mungkin itu antara yang
Yang pertama, sebab bagi Pak Lah, beliau tak pernah mengasingkan orang. Ini orang kenamaan, ini protokol. Saya Perdana Menteri, kamu rakyat biasa. Bagi saya, Pak Lah sentiasa ingatkan dia sebagai seorang khalifah Allah di bumi ini, orang biasa yang ditakdirkan jadi Perdana Menteri, yang hanya menjawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang sangat prihatin dan sayang kepada rakyat. Dan bagi saya, bila saya buat pilihan tersebut bahawa tidak ada pengasingan, siapa-siapa pun boleh datang. Raja datang, Perdana Menteri datang, bekas Perdana Menteri datang, bekas Perdana Menteri negara luar datang, orang biasa pun datang, berganding bahu memberi penghormatan yang terakhir kepada Pak Lah. Bagi saya itu menandakan Pak Lah seorang yang menyentuh pelbagai lapisan masyarakat, dan seorang yang macam Syaril kata tadi, dalam pemergiannya telah berjaya menyatukan rakyat. Can you imagine? All the ex-prime ministers were there. Dalam keadaan kita melihat politik hari ini sangat toksik, di mana ialah permusuhan politik bukan mengakhiri di pentas politik, boleh bawa sampai ke mahkamah, penjara, kata-kata yang nista ditujukan kepada lawan politik dan sebagainya. In the end, everyone came together. First of all. PJ, hampir 3 jam kita meraihkan legasi. Kalau ada sedikit lah yang keluar sekejap boleh menyumbang kepada legasi tersebut, saya harap 2.5 jam, 3 jam ini menjadi salah satu daripada rekod dan rakaman perayaan dan meraihkan jasa sumbangan seorang individu yang begitu besar maknanya kepada KJ, kepada semua tetamu panel kita yang hadir secara individu. Tapi mungkin sama penting, sangat besar sumbangannya kepada negara kita yang kita akan ingat dan generasi-generasi selepas ini akan ingat. Terima kasih semua atas perkongsian. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين